Okay, today we need to understand okay, the concept of how we manage the project. Okay, so project is the systematic of activity that we need to prepare okay, the times or duration and also the cost or budget. Okay, so from that definition, we have three elements how we want to managing the project. Jadi jangan in your perspective when you talk about the project, it be scale. No, you do it your assessment also as to one of the project. Okay, how you manage the time, duration. And also the budget, the skill costing lah. Berapa banyak nak kena proto step, berapa banyak nak kena searching and so on. So, semua kena, itu adalah overhead cost. Okay. Dan juga dia punya activity. So you need to tackle the assignment based on the rubric lah. Okay. So rubric is the guideline ataupun guidance. Macam kita nak, kalau kita nak manage kita punya program contohnya macam family day ke ataupun we want to open set up the booth. So itu adalah you punya one of the project. Okay. Maknanya to support the SBU lah, Strategic Business Unit. Okay. Macam universiti, kita kena more aggressively in online marketing lah. To looking the potential of customer. Jadi di situ pun one of the project lah. You ada activity, you ada duration, dan you ada budget. Okay. So, from that definition, normally kita ada triangle lah. Tiga segi tu. Yeah, whatever you letak mana-mana pun tak ada masalah. Yang atas tu adalah kita punya duration. Yang kedua, activity. Yang ketiga is budget. Okay. So, before you start handling ataupun managing your project or activity, project or some event, so you need to come out with the paperwork, kan? Nizam, kita buat paperwork, okay, di situ ada dia punya the purpose, the objective, the aim, kemudian the organizational chart, lepas tu dia ada apa tu tentative program, okay, kemudian dia ada apa ni the conclusions, and then dia ada mesti ada Gantt chart, dia mesti ada kita punya apa tu first program evaluation and review technique semua adalah, tapi tidak in graph or diagram. Kita lebih kepada dalam bentuk documentation lah, in the table kan. Jadi macam Anita, you set up the team kan, ada apa ni, kita ada committee kan. Siapa dia punya project manager, assistant manager, treasurer, kemudian secretary, kemudian dia ada apa ni committee, subcommittee kan. Kemudian ada member, semua tu adalah. And then dia ada time frame, okay, untuk apa tu marketing, how long you need to tackle all the works given, kemudian kita ada job spec, kemudian kita ada individu punya appointment, mesti ada lah semua, akhirnya jadilah good apa ni paperwork. Kalau dalam business kita kena set up business proposal, kalau dalam we want to apply for tender, kita kena come up with the request for proposal. Kalau you want to finish your project, thesis ke assignment ke, biasanya thesis ataupun dissertation, so you kena come up with the research proposal. Okay? So basically, this document is very important to make sure that you are well planned. Okay? Your event ataupun your project, okay? Start daripada end, head, apa tu, start until beginning until end. Kita punya head and tail. Okay. Dan every times you need to come up with the interim meeting ataupun ad hoc meeting. Okay. Saya harap you faham konsep of post-mortem. Okay. Semua itu adalah berkait dengan how we manage the project. Jadi jangan ingat kalau projek tu mesti 1 million, 2 million. Okay, itu dalam bentuk di skala lah. Okay, untuk your assignment, how you manage assignment macam saya, how to prepare the question and the process of teaching, itu pun is project lah. Sebab dia ada tiga kan. Activity, dari segi conduct classes, kemudian mesti ada kita punya activity, maknanya ada assessment activity, ada Q&A, and so on.
dan mesti ada costing lah, budget. Okay, semua tu di abandoned to make sure that project and also the event be run smoothly lah. Okay, jadi hari ini kita masuk apa ni unit A to refresh back one question for final exam. Okay, project. So kita masuk kepada slide okay, iaitu unit A. Okay, dapat ya Hilah? Okay. So managing project. Okay, so this overview related to the project. Okay, management. So they mesti ada activity, dia mesti ada budget, okay, dan juga ada duration. Sebab tu dalam PERS, Program Evaluation and Review Technique, kita ada activity, kita ada apa ni duration, tapi kita tak masuk dalam budget. Okay, so nanti dalam the third method in project management ada dari segi budget lah. Okay, dan untuk project characteristic biasanya is single unit lah, kita kena manage one by one. Okay. Tapi kalau setengah macam manufacturing company ataupun construction company, they have a lot of project. So they need to pooling all the resources in specific of project. Okay. So macam saya, maknanya we just follow the semester, the subject offered. Okay. Dia tak boleh banyak lah. One lecturer tu mungkin one or two subjects saja. Okay. So kita kena kena manage the follow with the kita punya academic calendar lah ataupun the takwim itu. Eh, kemudian kita ada next semester lah, different takwim and so on, different schedule. Okay, jadi biasanya untuk project ni kita start with single unit lah. Okay, so that's why we, when you draw the PERS diagram, kita mesti bermula head, mana start, dia punya tail, end. Mesti satu end, tak boleh dua end. Start mungkin boleh lebih daripada satu. Yeah, start. Okay, macam mother lah kan, at home, dia boleh jaga anak, dia boleh masak, itu dia mula berbagai-bagai kerja. Tapi and dia punya ending dia adalah accomplish the mission. Okay, many related activity. Okay, so dalam activity tu, kita biasanya tulis activity on arrow. Maknanya activity tu kita kena tulis di atas, on the arrow. Tapi dalam you punya dokumen, research proposal ataupun request for proposal, activity di bawah. Okay? Itu different sikit lah. Itu namakan dia activity on notes. So that's why kalau you refer to the different textbook, the PERS diagram is different. Satu, activity on arrow. Satu lagi, activity on notes. Tak apalah. Kita belajar saja activity on arrow. Eh? Sebab benda ni semua you dah belajar. You are forte in your works. Okay? Routine works. Cuma when you talk about the academic purpose, kita rasa eh macam susah lah. Okay, difficult production planning and inventory control. Okay, di situ kita tak ambil kira dari segi quality of works, kemudian the resources. Kita tak kira ya. Eh. Cuma kita lihat dari segi predecessor ataupun sequential of works. Okay, macam you want to handle your assignment kan. Bila dapat topik tu, tak boleh terus buat, kena cari dia punya content dulu kan, dia punya point, idea dan so on, barulah you start one by one based on the rubric kan. Tak ada orang tiba-tiba je tu dah conclusion dah. Tak boleh lah, dia mesti step by step. Okay, and then general purpose equipment, so gitu pun kita tak tengok dari segi fixed asset. Okay, sebab kita anggap bahawa everything must be occupied by management lah, dan high level skill. Eh, so kita, so dalam managing project ni yang penting adalah team. Eh, why is the difference between team and group? Oh, setengah tu dia pakai group, setengah tu dia pakai team. Why is the difference? Kalau baca buku faham, tapi how you distinguish confuse antara group dengan team? Kenapa kalau saya panggil, kita panggil team, kita tak panggil group? Ha. Tapi bila dalam dia punya combination of many country, dia dalam group bukan dalam team, kan? So two different terminology. Hopefully that you understand. So dalam project management kita lebih kepada team. Masuk team ni, we have a commonality of people, okay? But they have different expertise. That's why kita panggil dia team, teamwork. Okay, esprit de corps.
Eh, so saya harap you faham. Bila sebut dalam team, okay, katakan CEO kata, Ilham, set up your team. Kalau dia kata group, salah se, salah se. Bukan group, it team. Maknanya, cumulative of person which have different of skill. Ada yang pakar dalam finance, ada pakar dalam marketing. Bila kita set up community of people, itu namakan team. Jangan pula confuse antara team dengan group. Okay. Kalau group ni maknanya generalize. Contohnya macam Aniza, Ilham, kemudian Fauzon, yang itu Madam Sim, itu adalah group. Sebab you have different skill lah. Iaitu program yang sama, lecturer yang sama. Okay. Sebab tu kita panggil dia group. Oh, sorry, kita panggil dia team. Tapi bila saya join you punya community of people ataupun somebody outsider join you, jadi itu adalah team. Jadi saya harap you faham konsep team. Sebab PhD student tak boleh jawab soalan. Team and group sama, dia ada purpose, dia ada community of people, dia ada same inspiration. Tapi yang bezakan dia adalah the different skill, individual skill. Okay. Okay, so untuk projek iaitu building the construction ataupun research project. Okay, it depend on the skala. Okay. Dan managing of project kita start daripada planning. Whatever kena start daripada planning. Okay, kita kena set up kita punya objektif, kita punya goal dan sebagainya lah. Macam organisation pun mesti bermula dengan vision and mission. Mesti ada. Kalau tak ada, that's no organisation lah. Yang good organisation. Dia mesti ada. Pertama iaitu mesti ada purpose. Right? Vision, mission, objective dan so on lah. Ada slogan ke, ada dia punya piagam, motto, declaration dan so on lah. Okay, kita dah belajar dah tu. Habis. Eh, macam macam kita baru project pun kita ada ada planning kan. Okay, maknanya make sure that our project must be accomplished. Bukan fail. Tak ada orang fikir nak fail lah. The activity ataupun the event must be run smoothly lah, insyaAllah. So kita ada goal setting, kita ada define the project, kita ada team organisation. Okay, jadi yang yang menjadi team manager ini mesti orang yang ada experience lah. Okay, because it's not easy to handle the project, terutama sekali kalau company itu managing the many project. Okay, kalau satu tak apa. Okay, yang kedua iaitu scheduling, iaitu related the people, money and supply to specific activity and activity to each other. Scheduling ini maknanya kita punya predecessor, step by step. Pertama nak buat apa, kedua buat apa, ketiga buat apa dan seterusnya lah sehingga end. Okay, jadi dalam exam pun you dah buat scheduling kan. Saya ada 2 jam. Okay, soalan mana saya nak jawab dulu? Ada yang boleh jawab soalan 3 dulu. Ada soalan boleh jawab soalan 1 dulu. So, how you manage? Okay, your potential lah. Okay. Kemudian pastikan semua kena jawab. Macam itulah scheduling. Okay. So dalam scheduling kita ada dua yang penting lah, iaitu work breakdown structure, WBS. Work breakdown structure maknanya dalam carta organisasi kita ada siapa dia punya managing director ataupun project manager, siapa dia punya assistant, siapa dia punya treasurer, siapa dia secretary. Kemudian dia ada sub-sub committee. Mesti ada lah. Eh, yang biasanya you letakkan. Okay, Managing Director Dr. Mustafa. Okay, kita punya deputy director Aniza. Mesti ada lah. Dan everybody must understand the scope of work kan. Okay, semuanya ada. Kemudian kita ada subcommittee iaitu bahagian marketing. Okay, what are the job spec? Mesti ada lah. 1, 2, 3, 4, 5. Okay, semua itu dalam bentuk table kan. Biasa you buat. Kalau dalam paperwork. Tapi dalam research proposal, dia dalam bentuk organizational chart lah. Data organisasi. Okay. Kemudian ada segi controlling, monitor resources, cost, quality and budget. Okay, basically untuk managing project, kita gunakan S model. Itu you akan belajar lah kalau you ambil project management. Biasanya saya akan ajar how we want to apply S model. Kalau kita tengok dari segi kita punya projek tu, oh nampak projek kita undercover ataupun on the right track. Are you sure? So model S is one of the technique lah. To make sure mesti ada problem dekat kita, how we want to investigate. Dia dalam bentuk S. Itu kalau you ambil
specialization in the project management, I will teach you. Eh, nampak macam okey. Oh, rupanya ada masalah. Okey. Tapi biasanya kita refer to the interim ataupun ad hoc meeting kan. Okey, macam mana marketing? Okey, semua under cover. Okey, on the track. Finance on the track. Okey, bila dapat semua tu kita senanglah. Oh, okey, setakat ni saya rasa saya pasti sebagai CEO, maknanya tak ada masalah yang saya dapati and then semua unit pun okey. So, sekarang. Tapi tiba-tiba bila kita buat projek tu, ada berlaku government intervention. Macam mana? How to overcome? So di situlah pentingnya kita punya interim ataupun apa ni, quarterly meeting ataupun ad hoc meeting lah. Okay. Dan di situ juga kita akan melihat dari segi budget. Eh, macam mana kita nak minimize budget. Okay. Sebab tu, apa ni, kita punya kita kepat is very important how we manage the project, the budget. Okay, contohnya kalau macam kita buat high purchase eh, ataupun refinance lagi panjang tu kita bayar sikit bulan-bulan, tapi sebenarnya kita bayar banyak. Dia macam itulah, eh, iaitu kita nak control dari segi budget melalui kita kepat itu. Walaupun kita bayar bulan-bulan sikit, tapi sebenarnya kita bayar banyak. Kalau kita bayar banyak, tempoh pendek dari segi refinancing ataupun dari segi high purchase, memanglah burden, tetapi kita bila settle down kita punya loan in the short period of time. Okay. Dan di situ pun kita gunakan model S untuk kita mesti ada, iaitu capital budgeting lah. Mesti ada lah. Apa tu capital budgeting? Iaitu contingency budget. Macam sekarang ni kerajaan eh, kita spending. Katakan untuk education dia dah peruntukkan 5 bilion. Tiba-tiba Prime Minister kata nak tambah lagi bajet. Jadi 7 bilion. Mana nak cari 2 bilion lagi? Dia mesti ada capital budgeting lah. Eh, so dalam kat parlimen dia ada satu lagi, itu the allocation of budget yang must be approved by Dewan Negara. Eh, lepas tu sebagai Prime Minister, kita allocate budget tu bukan setakat itu, kita kena ada extension of budget. Okay, lepas tu, mana kerajaan dapat duit ni? Dia tak boleh cukup untuk yang dia dah explain, dah presenting eh, dalam budget tu, dia mesti ada capital budgeting. Okay, so dalam company pun dia mesti ada capital budgeting untuk cover contingency of event yang kita tak boleh nak control. Okay, sebagai backup lah. Dan kalau tak ada apa-apa, semuanya okey, capital budget tu tak pakai lah. Simpan lah untuk kita punya result. Okay. Kemudian, revise plan and shift resources to meet time and cost demand. Okay, ada soalan? Sebab minggu lepas saya laju sangat benda ni. Okay. So, dalam project management activity, dalam planning kita mesti ada objektif. Okay, what is the purpose you conduct the project? Contohnya macam kenapa you kena buat SQ tu untuk dapatkan markah 10 markah itu dan mission accomplished, itu saja objektif. Kalau tak buat tak dapat markah lah, tapi belum fail lagi. Kalau katakan macam apa ni, Gamuda dia nampak projek resident, nampak new resident house, projek dia adalah pastikan projek pembina rumah tu siap ikut jadual lah. Itu dia punya objektif. Kemudian dia mesti ada resources. Kemudian ada breakdown structure. So breakdown structure ni dia punya organizational chart lah. Dalam you punya company pun, tempat you bekerja pun mesti ada organizational chart. Macam Uni Razak pun ada organizational chart. Siapa dia punya provost? Oh, provost saya tahu chancellor je. Kemudian dia punya chancellor. Tapi provost. Provost ke dia dia di bawah daripada chancellor lah. Dia mesti ada dua orang provost. Okey, ataupun kita panggil dia apa ni, chancellor 1 dan chancellor 2 lah. Itu kan. Okey, dan organisation. Okey, bagi scheduling kita ada project activities, start and lead time, end time, dan juga ada network. Network tu kita gunakan Perth.
program yang boleh. Cuma methodnya ada dua, sama ada activity on arrow ataupun activity on notes. Yeah, ada beza sikit. Okay, dan okay, dan control iaitu monitor, compare, revise and action. So this one is very important. Bila project itu dah siap, kita kena come up with a postmortem lah to review back our weaknesses kan, supaya next time bila kita manage the same project, atau maknanya kita dapat save cost dan juga very smoothly lah. Mesti ada postmortem, yeah, to review the weaknesses. Okay, so inilah the diagram. You semua mengalaminya, you, saya semua mengalaminya lah. Mesti ada dia punya triangle ni, iaitu time, cost and activity, ataupun dia punya predecessor. You define the project, mesti adalah the aim ataupun the objective of project. Kemudian our breakdown structure, ini macam catat organisasi lah. Lagi bawah lagi less powerful, lagi atas lagi very powerful lah. Eh, kemudian identity team resources, ini yang committee lah. Committee, eh, mesti ada lah. Okay. Tapi macam Aliza, dia kuat makan, kita bagi dia bagian refreshment. sebab dia kuat makan, kita bagi refreshment. Dan dia juga pandai cari apa ni, budget apa ni, dana lah ataupun sponsorship. Kita bagilah dia. Kemudian untuk scheduling, inilah pulse diagram. Kita start kiri, habis kanan. Boleh, you boleh buat top down, diagonal and so on. Saya boleh tahu you punya diagram is right or wrong. Jangan nak manipulate lah. Ni doktor ni mesti dia tahu satu je. Dapat kiri, start, kanan, end. Oh. itu skill yang I cannot transfer to you. Kemudian kita ada individual responsibility matrix. Katakan Adam, dia bahagian activity unit A. Dia itu kata, dia tanya macam transportation. Adam, you kena make sure transportation no problem. Dari segi bus, dari segi transportation and so on. Maknanya itu kita bagi pada dia lah. Smith, okay, finance. Ada tak? Kita harap pendapatan mesti lebih daripada expenses. Supaya kita dapat break, sebenarnya break even ataupun positif lah. Dia dah belajar kan? Okay, Jones, iaitu dari segi documentation semua dah okay. Kita dah invite tak VIP, kita dah hantar pada sponsorship tak? Dah semua settle. Okay. Seronok lah dengan macam tu. Kemudian kita punya Gantt chart, scheduling kan? dalam you punya study, kita tak ada Gantt chart. Cuma kita ada academic calendar kan? Okay, so Aniza, this semester you ambil 3 subjek. Ke make sure PDPC will be end on end of February contohnya. Kemudian exam 12 February. Tu maknanya gancak lah. Eh? Sebab tu kalau kita pergi ke publishing company kan, publishing company biasanya dia banyak publish a lot of books kan. Dia ada scheduling, Allah pening saya tengok. Buku satu sampai mana, buku dua stage mana, buku tiga sampai stage mana. Sebab publishing company ni dia publish a lot of material. Oh, kita tengok, ya Allah, pensan lah. Okay. Sebab tu bagi academic unit, dia kena prepare academic calendar lah. Jadi untuk macam you ni, SKC kena come out with the Gantt chart lah. Okay. Untuk mungkin diploma executive, dia start bila, habis bila, exam bila, result keluar bila. Semua ada. Dan dia juga manage the bachelor program, kemudian master and so on lah. Okay. Dan dia punya schedule resources. Okay. So maknanya setiap hari pertemuan tu mesti ada resources lah. Dari segi lecturer, dari segi material and so on lah. Assessment and so on. Okay. Jadi kalau kita tengok yang gambar ini, ini adalah individual responsibility matrix. Eh? Yang atas ni adalah work breakdown structure. Gambar macam catat organisasi tu. Ada beza tak? Ada beza. So di sini hanya catat organisasi saja. Tapi yang ini merujuk kepada the appointment of individual based on the specific of task given. Jadi bila apa ni CEO lantik Ilhan sebagai treasurer,
So you punya responsibility adalah gambar raja inilah. Sorry. Gambar raja inilah. Okay, Ilham, bahagian treasury tentang duit-duit lah ni. Sebab perempuan kan berjimat cermat. tapi kalau pergi supermarket, hypermarket, dia dah lupa dah rantan lah. Okay. Okay. Maknanya kena tengok dari segi apa tu income statement lah. Iaitu berapa pendapatan, berapa perbelanjaan. Make sure kena positif. Ataupun sekurang-kurangnya pun kena break even. Dan dari segi controlling, sama jugalah. Kita kena check melalui gancak tu. Sebab kita dalam gancak tu, kita boleh tahu sejauh mana progress of work. Okay. Setakat mana, minggu ke berapa. Sebab dia sini ada, dia punya activity dan horizontal ni dia punya duration. Okay. So kita tahu. Sepatutnya minggu ke 10 ni dia dah siap dah. Five task. Sekarang kita tengok 4 je. Siap. Oh, something wrong tu. Gancak sangat penting lah. So yang ini telah di apply oleh Puan Salma tadi lah. Nak minta extension guys. itu controlling lah. Saya jadi saya terkejut nak jawab lah. Tapi try your best lah. Kemudian kita revise kita punya perf. Okay. Mungkin kita kena buat extra overtime. Okay. Seperti kalau kita tengok dalam construction company kan. Bila dia dah lambat daripada schedule tu, apa dia buat? Overtime. Sampai malam pun dia kerja lah sebab nak kerja dia punya tu. Sebab bila kita beli satu property, building and so on, kita beli rumah ke apa. Untuk rumah teres, 24 bulan. Make sure contractor will complete the project. Kalau tidak, kita ada right to apa ni, blame lah. Kalau macam apartment, 36 months. Okay, macam rumah saya ni, rumah teres, dua tingkat, dia very fast developer. 18 bulan saja siap. Jadi kita pun dah kena zip mau lah kali buat pula. Very fast. Dan kita kena allocate off resources lah. Maknanya untuk aktiviti yang dah siap, all resources must be allocated to the activity on the run. Okay. Katakan Anita dia ada masalah dari segi catering and so on. Okay, Ilham bantu. Sebab Ilham ni dia standby aja kan dari segi finance. Bantu Aniza. So Aniza jadi the community of people, iaitu dalam bentuk team. So dia boleh lagi lajulah synergy. okay, itu adalah shift of resources. Semuanya ni you dah buat dah sebenarnya. Jangan kata tak pernah buat. Cuma kita tak gunakan same model lah. Kita gunakan secara wisdom kan. Jadi bagi CEO macam apa ni Michael ke apa, I nak tahu how about progress semuanya is on the track. Itu nak dengar lah, jangan delay. Masak dia nak jawab. Okay, so ini adalah planning. Okay, so dalam project planning ni yang penting kita kena forming group. Sorry, forming team. Okay, sebab team ni dia ada 5 peringkat. Okay, iaitu pada peringkat forming, okay, norming, storming. Bila kita nak dapatkan storming, apa ni, norming ni susah. Sebab setiap individu dia mempunyai objektif. Itu akan berlaku storming, keributan. Okay, nak create a comprehensiveness is not easy. Macam you lah, first time masuk subjek ni, program ni, you tak kenal dengan yang lain kan? You daripada mana? I don't know. Tak kenal. Maknanya itu storming lah. Tapi bila dah satu semester dah settle, okay, dengan ambil subjek saya yang pening ni, kita dah boleh set up team lah. Group team, betul tak? Jadi dah harmonize. dah harmonize lah. So kalau makan tu jangan makan seorang lah, kena sharing lah, baru sedap kan. So harmonize, okay. Lepas dah harmonize barulah performing. So kita macam gini, okay, Aniza and the team,
Okay, untuk next semester bila kita buat, kita kena awal, bermula daripada awal prepare all the assignment. Oh, kita dah performing lah. Kemudian kita akan adjoin ni berpisah lah, sebab lain-lain akan ambil bidang yang berbeza kan, specialization yang berbeza. Itulah dia punya process of forming the team. Okay. Macam kita lah bila masuk kerja, tak boleh kita tu kita ada apa ni induction kan. Nak belajar dari segi culture, dari segi dia punya environment and so on. Dan akhirnya barulah dapat klik yang bagus lah. Okay. Boleh tanya? Dan biasanya untuk projek ni, kita berbentuk matrix organization. Matrix. Maknanya, kita kadang-kadang manage many tasks in the same time. Okay? Dan kita kena dapat dua arahan yang berbeza. Macam saya, saya kena ada tiga subjek. Maknanya saya ada tiga moderator. Untuk moderate the question lah. Sebab mereka mempunyai expertise yang berbeza. So, tiga-tiga orang ni akan bagi arahan kepada saya. And then make sure tiga-tiga paper ni siap. Macam you all kan? Kan? Macam finance. Marketing pun manager tanya. Kemudian transportation manager tanya. Kemudian bagian HR tanya. Jadi finance pening lah. Itu namakan dia metric organization. Tapi kita smart lah. Semua ada macam ni. Oh, ada jawapan. Sedap lah. Kan? Yeah. Jadi jarang orang dapat satu arahan daripada satu orang. In normal world, impossible. Okay? Mesti daripada various party involved. Okay? To give you the instruction and also some Q&A lah. Yeah? Macam saya pun, saya ada student diploma, ada student bachelor, ada student masters. So, dia mempunyai berbagai-bagai perkara. Sebab tu kalau saya lambat, memang saya ada conversation dengan another student lah. Okay. So kita, ini adalah kita punya work breakdown structure. So kita ada president dan kita ada departmentalization ataupun functional unit-unit. Dan di situ adalah dia punya support staff. So semua tahu ni. Yang mana kalau kita tengok dalam paperwork ke mana dokumen, mesti ada benda ni lah. Kalau macam fakulti, dia ada school lah, different school kan, ataupun different faculty. School dengan faculty sama aja, cuma satu lebih kepada US, satu kepada UK saja. Kalau US dia menggunakan school, kalau kalau UK faculty itu aja, tapi sebenarnya sama aja. Okay. Kalau macam di OUM kita pakai cluster, lepas cluster ni tukar balik school. Pelik kan cluster. Ingat cluster apa? Okay. Yang ini adalah kita punya organisation matrix. So kita ada the manpower lah. Berapa ramai bagian apa ni admin staff, bagian dia punya apa ni control manager, mesti adalah total staff and semua. Okay. Semua ada ni. Saya tak perlu nak terangkan detail lah. You all lebih ada lot of experience. Dan yang penting adalah the project manager. So project manager adalah key person. Dan kalau boleh mereka yang ada expertise lah. Okay. Experience, expertise dan juga pernah handling the big project. Okay. Saya pun pernah handling project grant for university 2 billion. Okay. Selain daripada small-small research project lah. Okay. Okay, ini in detail lah, ada punya hierarchy lah. Lagi ke bawah, lagi we do it the operational task. Lagi atas ni, strategic task ataupun grand task. Okay. Okay. Dan untuk project management, kita gunakan CPM, critical path method dan PERT. PERT tu maknanya dia punya overall framework lah. Yang ada bulat-bulat-bulat-bulat, start until end. Dan mana dalam dia punya network tu ada critical path, the longest time. Sebab kita biasanya untuk longest time itu adalah kita punya KPI kita. KPI ya. Okay. Contohnya kalau macam exam, dia ada 2 jam, itu adalah critical path method. Mungkin you boleh jawab 4 soalan dalam masa less than 2 hours. Ataupun
You boleh jawab tiga soalan aja dalam 2 hours. Pessimistic, optimistic, most likely. Tak semua orang sama. Sebab the objective of examination is to discriminate the student. Maknanya student yang smart, student yang non-smart and so on. Semua intelligent, semua memang ada kepakaran. Tapi how smart you manage the time. Yeah? Dia tak kata tak pandai. How smart you manage time. Sorry. Okay. So that's why. Okay, ini adalah simple Gantt chart. Kita ada activity. Ini adalah activity dan sini adalah duration. You boleh letak Monday, yearly and so on lah. Dan di sini kita punya activity in progress. Nampak mudah eh? Bila you ada comma tu, berhati-hati. Itu adalah you punya big track. Tapi tak apa, saya ajar juga hari ini untuk lebih tahu. Eh? Okay. Sehinggalah end kat sini lah. Ini start. Okay, ini end. Okay. Contohnya, kalau dalam segi servis portal dan target, macam ni lah, ada punya aktiviti banyak. Di sini kita tahu ada berbagai comma. Comma tu maknanya combination tu activity in the same time. You buat 2 kerja, 3 kerja, 4 kerja pada masa sama. Sebab tu dia punya horizontal bar start at the same day. Ini adalah same time lah. Okay, kita nampak aktiviti berjalan serentak ni. Okay, tak apa. Masih lagi kapur, saya tahu. Walaupun nampak serius. Okay. So, managing the project, kita kena dapatkan kita punya apa ni, committee. Eh, iaitu dari segi cost and benefit. Kemudian kita kena tengok juga dari segi kita punya client. Sebab kadang-kadang project kita tu ada defect ataupun ada weaknesses. So, customer akan comment ataupun akan sue ataupun akan blaming. So, macam mana nak cover dia punya situation. So, kita kena ada capital budgeting. Dan juga kita mesti ada dari segi law and regulation lah. To tackle the client. Eh, tapi kalau projek kita tu run smoothly, thank you God. Tackle lah. Eh, jadi kalau macam Jack, you buat jawapan yang baik. Oh, I'm frustrated because you bring my heart. kalau saya very straight, no, you need to submit your answer. You also break my heart, give me the wrong answer. saya tak nak lah. Saya nak you happy based on your works itu. Okay, susah nak nampak eh, macam zaman saya, you need to do yourself and submit to me. Tak ada nak, sir. Could you check my answer first? Tak ada eh. Okay. Ada dua lah. Break my heart. Sama ada good answer ataupun bad answer. Okay. Okay, dan kita ada software lah. Project management software. Okay. So, dalam Microsoft ada software. Project management software. Tapi memang tak ada dalam you punya normal punya application software. Tak ada. You kena special download lah. Request. Okay. So, macam Excel pun you kena upgrade supaya you boleh analyze the data. Tak perlu pakai SPSS. Excel pun boleh. Tapi you kena upgrade you punya Microsoft Excel. Okay? Bukan formula tu yang ada analyze. Okay? Dan report sangat penting lah. Yeah? Because the documentation is very important for reference in the future. Eh, macam you punya assignment, you punya jawapan tu lah. Sebagai rujukan. Kalau macam project tu, maknanya you punya full report. Okay, 500, 1000 pages lah. Okay, saya tengok project surau sebab saya one of the members. Okay, 2000 muka surat. Full dokumen lah, termasuklah dia punya layout dan so on. Pening kepala. Dia punya design, dia punya framework, semua ada lah. Termasuk Gantt chart, semua ada. 2,000 pages. Ini 10 pages pun. Okay. Sebab penting eh, untuk reference and untuk documentation. Okay. Kalau macam PhD ataupun PhD thesis kan. Saya tak tengok pages.
Saya tak tengok papers. Kalau saya jadi external examiner, saya tanya, saya tengok dua saja. Abstract you betul, metodologi betul, iaitu how you differentiate research design dengan sampling design. Betul tu okeylah. Memang ramai tak jawab. Okey. Jadi jangan jadi saya external examiner. Oh, sakitnya belajar. Tapi lepas tu saya bagilah cadangan. Bila saya komen, saya akan bagi cara how you tackle sampling design dengan research design. Reka bentuk penyelidikan dengan persampelan. Reka bentuk persampelan. Dua benda yang tak sama. Okay. Walaupun you pada asalnya ramai kata sama. No, salah. Okay. Jadi untuk apa ni untuk aktiviti apa ni untuk come up with the pulse program evaluation and review technique. So kalau kita buat ni, ini dia punya A tu bukan station, eh, ingat. Itu adalah tajuk layout. Yang bulat-bulat ni bukan station. Eh. Oh, bulat-bulat yang sekalah oh station. No, itu tajuk layout. Bila sebut tentang project management yang bulat-bulat ini A, B, C, itu adalah aktiviti. Itu adalah aktiviti on NODE, NODE. Yang mana dalam research proposal, sorry, dalam project management punya proposal, biasanya dia guna yang ini. Kalau you tengok dari segi company individu ataupun company nak apply MARA punya loan, MARA punya grant, government punya grant, kita pakai activity on notes. Iaitu yang circle ini adalah activity. Tapi untuk exam, kita buat ini ya, activity on arrow. Maknanya activity itu di atas ataupun di bawah arrow. Arrow tu maknanya dia punya sequential, eh, turutan. Step by step by step by step. Macam itulah. Jawab soalan satu, settle. Jawab soalan dua, settle. Soalan jawab soalan tiga, settle. Nampak tak arrow tu? Jadi yang bulat ini bukan aktiviti. Bulat ini adalah event. Okey, soalan. Ada tanya tu? Okey. Okey. Maknanya sini adalah event by event. Macam you datang, you dekat rumah, on you punya komputer, masuk saya punya kelas, banyak event di rumah, sampailah kelas. Okay, so activity yang you buat adalah attending my class. Okay. Saya nak tanya yang yeah. yang yeah. Doktor boleh tanya tak? Boleh. Itu event macam A, sebelah A itu adalah start loh, lepas tu yang C ke arrow itu adalah N, berarti event itu adalah N lah. Start A, B, C mah line dia di Okay. bawah arrow tu. Bukan tu, sebelah Macam ini, kanan. macam ini dia ada predecessor. Maknanya if start atau atau completed di start. Begitulah. Kalau macam kan, ini. sebelah sana arrow activity on arrow tu. Okay, activity on OOA. arrow. Kalau macam ini, A akan mula apabila C ya, akan mula apabila A dengan B completed. Macam ini A kena complete dulu baru B and C start. Macam inilah. Okey. Untuk activity on arrow ini dalam kelas dan juga dalam buku digunakan activity on arrow. So event by event barulah activity A done. Katakan event 1 sini sampai event 2 dan barulah activity A accomplish. Kemudian baru Doktor, itu event sebelum A itu belum start kan? Kita event sana boleh tulis start tak? Itu Tak boleh. boleh start, yes, correct. Lepas tu C, C punya belakang punya tulis N lah. Correct. Oh, okay. Macam ini untuk activity C, make sure event A and event B sini siap. Barulah event ini boleh mula. Maknanya untuk C take off lah. Jadi kita boleh mula dua, eh. Ini mula dua tapi N satu. Macam ini ada mula satu tapi belum end lagi. Mungkin ada lagi sini sampai habis. Jadi jangan confuse, eh. Kalau you baca buku, dia gunakan activity on arrow. Ada setengah buku dia gunakan activity on notes. Tapi activity on notes ni susah. Selalu pelajar buat error.
Jadi saya akan lebih kepada aktiviti on aero lah, senang supaya you can zero defect or mistake. Okay. Ini dalam berbagai bagian lah. Okay, kalau macam gini kan, A dengan C, B dengan D, dia parallel. Jadi kalau kita combine macam overlapping. Jadi kita buat satu dummy lah. This one is an activity dummy. Yang ini tak ada masa, kosong. Macam inilah, mungkin masa yang ada tu, you jawab soalan satu, A, soalan satu, A. Kemudian sekejap, you buat soalan 2B. Maknanya kan in same time, you do it same activity. Itu kita kena letak dummy. Kalau you buat sama, nanti dia overlapping, confuse. Ataupun you buat kerja lah. Macam sim, you buat kerja, terima order, pasal. Lepas tu, punch bill. Kan you buat dua kerja masa sama. Kalau you draw kan, dia overlapping. Okay. So, kita buat dummy lah. Sekejap eh. Bagi saya berapa minit, saya check billing. Kemudian saya check order dekat WhatsApp. Kan? Dummy lah tu. Okay. Tapi untuk you tak ada dummy eh. Exam tak ada dummy. Okay. Contohnya macam ini eh. Contoh ni saya dah share kepada anda. Iaitu yang ada dalam WhatsApp group. Eh, saya dah share tadi. Sekejap. Okay, betul eh? FG, correct. Okay, D is the activity. Okay, activity A until H. Kemudian kita punya descriptions of activity. Sekarang ni kita nak do some process of inspection lah contohnya. Eh. So, kita mesti bermula daripada first A sampailah H. Dan kita ada immediate predecessor. Maksudnya consequential. Maksudnya di sini kita tahu bahawa ada dua independent activity yang kena bergerak dululah. A dengan B bergerak dulu. Kemudian barulah next activity berjalan. C, D, E, F sampailah H. Okay. Dan di sini ada comma. Comma tu maknanya dia bersama. Eh. Kena bersama baru take off. Baru next activity take off. Kalau tidak tak boleh. Comma ni dia boleh mungkin boleh jadi tambah lagi comma F comma G boleh. Yang ini dia hanya ada dua aktiviti bergabung barulah next activity start. Okey. Begitu juga dengan A dengan B. A dengan B siap barulah D mula. D tak akan mula apabila A dengan B still in progress. Okey, soalan. Macam mana nak lukis? Okay, sekarang ni kita nak lukis eh. Macam mana kita nak lukis? Selagi you tak boleh lukis, sorry lah, tak boleh buat apalah. Okay. Jadi, untuk lukis, saya buat besar eh. Sebab nanti di sini kita akan apply kita punya kita kepal method lah. Di situ. Dan kita akan kira dia punya apa ni, different point. Okay. Untuk kes ini, kita mulakan dengan event 1 kepada event 2. Letak itu A. Okay. Letak itu A. Kemudian, lukis ke bawah. Okay. Iaitu B. Sebab dia ada dash. Bila dash, maknanya A dengan B kena start together. Tapi, different lah. Satu atas, ini satu bawah. Ataupun diagonal. Ini doesn't matter. So, sini kita kena start. Okay, kita kena start situ lah. Boleh boleh dah. Yang dash tu apa dah? Yang dash tu, dia kena start in the same time. Activity A dengan B, sebab tu dash. Okay? Betul dah. Okay, next iaitu A, kemudian C. Atas sini lah. A kepada C. Sini 4. Okay, kita dapat C. Okay. Jadi apabila you dah siap, you kena tick. Tick A dan B dan okay, C dan. Okay. Kemudian untuk D, A dengan B.
A dengan B. Ah, dia ada koma tu. Siza, dia ada koma tu. Ah, manakala C dia hanya ada A. Mana A siap, C take off. Tapi sekarang ada A dengan B. Ah, okey. So A dengan B kita mula ke bawah lah. Ah, kita mulakan ke bawah. Okey. A kepada B. Barulah kita dapat D. Okey, barulah kita boleh dapat D. Sorry. Prof, arrow tu yang daripada D turun ke B tu patutnya naik atas ke? Mana? Tu, nombor tiga dekat event nombor tiga tu, arrow tu ini ke bawah ke atas. Bawah tu yang ada arrow ada ni. Yang bawah dekat nombor tiga tu bukan dia naik ke atas eh? Tak boleh. Sebab kalau atas dia overlocking dengan C. So, tak, tak. Maksudnya daripada nombor tiga punya event tu. Ada masalah. Oh, you tak boleh ikut tiga ke dua tak boleh. Tiga ke D tu, ke tengah-tengah tu. Sebab tengah tu akan jadi E kan? Eh, jadi D. Yeah. Okay. Okay. Ataupun saya bagi mudah kan? Okay, saya mudah lah kan? Eh? Okay, saya edit sikit lah supaya dia tak pening ni. Buang B ni, sorry, buang A ni supaya tak payah, tak payah jadi confuse eh. Ini saya, okay, saya macam inilah, senang lah. Okay, maknanya you letak sini, 5, A kepada C, ni D lah senang lah. Okay, bagi faham sikit. Okay. Saya ubahlah tu. Senang. Saya supaya lebih jelas di situ eh. Okay, next iaitu kita ada C kepada E. C kepada E. Tapi you tak boleh buat sini. C dengan E tak boleh direct. Sebab dia ada bawah tu ada koma. D dengan E. So you tak boleh row by row, tak boleh. You kena tengok dulu yang comma. Okay, untuk aktiviti E, dia selepas C keluar E. Jadi E kena turunkan ke bawah. E kena turunkan ke bawah. Sebab apa? D dengan E mesti bersama. D dengan dengan E tu dia bersama. Yeah. Jadi saya harap you jelas benda ni eh. Okay. C kepada F. Okay. C dengan F ke sini lah. C dengan F. Sebab C siap. F. Okay. Sini 6. Okay. Eh. Kemudian untuk aktiviti G, D, E. Pada D, E, mesti center kat sini. Barulah kita boleh teruskan dia ke sini lah. F, G. Jadi, F, G. Okay. Maknanya, D dengan E mesti siap sebab dia koma. Barulah kita boleh dapat G. And F dengan G together baru dapat H. Maknanya sini akan dapat H. Iaitu 7. Event 7 lah. So ini N kita. Okay. Jadi di sini berhati-hati. Ulang balik dah. Dah pening dah. Ulang balik dah yang macam mana. Macam cabang ni kan. Sebab cabang yang di koma apa semua ni, dia tak apa jelas. Okay. A, B tak ada masalah. Independent. Okay, it's okay. It's okay. Kemudian after A, C come out. Betul? After A, C come out. Okay.
Construction, collection start. C kan? Maknanya A siap saja, C boleh mula. Bila B siap, D mula. Maknanya D tu pour concrete and install frame. Faham? Setakat ni. Okay. Okay. So, lepas C, C tu ada dua. C siap saja, E dengan F berjalan. Maknanya, aktiviti E dengan F akan mula apabila C siap. So, C ni, bila C siap, kita ada dua cabang lah. Okay, faham. Satu E, satu F. Cuma nak letak mana? Sini E ke? Sini F ke? Atau sini F, sini E? You kena tengok. Sebab yang comma tu. E dengan D tu, dia kena together. Maksudnya E di bawah. Tak boleh sini. Faham eh? Maksudnya E dengan D siap, barulah G boleh take off. Boleh launch. Okay? Betul, garisan yang putus ni, koma tu bermaksudnya dia ada dua. Yang betul mana? Tak ada putus. Dia bukan putus tu. Dia sebab whiteboard tu ada masalah. Dia tak bersambung. Sambung tu. Sebabnya dia straight line kan? Oh, dia tak putus lah ni. Dia straight je. Tak putus. Okay. Tak saya putus. Ingat putus tadi sebab dia ada koma. Sebab ni combine. Okay. F dengan G siap. Barulah hash boleh keluar. Berhati-hati dekat yang koma tu. Okay. Soalan. Alah, biasanya kan kita kena tengok kan bila dalam mesyuarat eh. Okay. Pertama sekali, kewangan. Ada masalah tak bajet kita? Okay. Semua on the run. Cantik lah. Barulah semua boleh buat kerja. Kalau bajet masalah, marketing macam mana? Masalah duit tak ada. Aisyah, macam mana kita nak recruit? Tak ada cukup bajet untuk hire manpower. Eh? Jin, betul tak? Mesti mula dengan finance dulu. Kan? Tadi siapa bertanya tadi? Saya tak dapat detect tadi. Yang tanya tadi. Siapa tadi? Cik siapa tadi? Dah, doktor dah jawab dah tadi. Sudah faham, sudah faham. Ini okey ini. Okey kan? Tapi kita aim kena turis di bawah itu bulat ya. Yeah. Kena turis. Bukan bulat, itu event. Ya lah, event tu. Event yang ke berapa? Itu last kali event yang ke-7 loh. Event ke-7. Tapi event ke-7, you tengok kita A ke H adalah berapa? Kita punya activity. Nanti dulu, fahamkan dulu dia punya post dragon. Ada 8. Activity ada 8 tapi event ada 7 saja. Tak apa because saya tak penting. Event by event. Tapi sudah jelas, sudah faham. Okay. You punya faham, orang lain masih lagi belum. Sebab I tahu lah, you punya G sana kan, you kena tengok D, E ada baru boleh G. Lepas tu D, you kena pula tengok ah. D mesti sambung dari B yang tempat sana. Ayolah. Okay. Faham sikit. That's the objective of learning to discriminate. Okay. Tanya soalan, please. Okay. Sekarang ni kita gunakan activity on arrow. Ini adalah AOT. Tempat activity di atas arrow ataupun di bawah arrow. Tak ada masalah. Jadi jangan confuse. Okey, sekarang ni kita kalau dalam PERF, okey, dalam PERF, okey, Program Evaluation Review Technique, saya dah kata kepada anda ada 3 . Satu, masa fix. The time is fixed. Satu lagi, kita ada 3 yang dalam SAQ tu. Ada A, M, D. Itu, the time is not fixed. Mungkin you boleh buat kerja cepat. Mungkin you buat kerja lambat. Ataupun you buat kerja normal. Dan yang ini adalah trash. Cost and time. So ada 3 kaedah yang kita kena faham PERF. Okay? Jadi kalau dalam kes ini, saya ada bagi dalam grup WhatsApp, iaitu saya beri you ada 3 different time. A, M, B. Optimistic, most likely, pessimistic. Kalau
the time is fixed, you ambil yang M. Eh, yang M tu ya. Eh? Maknanya do saya dah kira M tu dah bagi. Ini 2 3 C iaitu 2 4 kemudian E 4 2 okey kemudian G 4 2 sama ada 2 days or month or year tak masalah lah sebab itu duration faham eh maknanya kalau fix ambil yang M most likely okey most probable time ambil saja okey jadi di sini kita boleh cari yang critical path okey kita boleh cari yang critical path yang mana critical path sini 4 sini 7 sini 8 ambil pen color of pen different atau tidak your eyes will be bigger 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 okay so itulah kita punya critical part gambar ular tu eh so berapa critical part campurkan saja 2 8 8 10 14 datanglah 14 days lah dan maknanya to complete this project is take 14 days okay with the actual budget given lah allocated of budget given contohnya katakan 100,000 budget lah sini eh 10,000 lah budget 14 hari kena habis. Okey. Prof, boleh boleh prof. Yang ke pas tu macam mana? Kita ke pas ni ambil yang masa paling panjang. Oh, paling panjang. Tapi you kena ikut arrow eh. Kalau tidak nanti you pusing sini, patah balik sini, pusing balik tak betul. Kena ikut arrow. Sebab sehari so, ambil, ambil yang 3 3 4 so ambil apa? Ambil ni. Yang paling panjang terus ni. 4 campur 4 8 campur 4 12 campur 2 14 14 hari tu. Okey, kita ambil yang, yang yang satu satu ketiga tu yang bawah pula. Bawah. Yang ketiga ni pendek. 3 13 saja. 7 7 campur 11 13. Oh. Okey okey. So okay. Kena ikut arrow lah. Ikut arrow mesti betul. Arrow mesti betul. Yeah. Jadi kalau saya kata the time is fixed, ambil yang M, most probable time. Maknanya semua orang kena habiskan masa tersebutlah untuk aktiviti E habis 4 hari siap. G 4 hari siap. Okay. Kalau optimistik pesimistik itu dikira apa, Prof? Nanti itu different time. Oh, okay. Different time. So yang ni kalau macam kalau sebut fix yes would give most probably M lah. Yeah. Okay macam kita lah bila kita kerja kan kita beri masa saya bagi masa satu minggu fix time lah. Okay. Katakan tadi yang kata midterm doktor saya nak minta satu minggu boleh boleh satu minggu fix time lah 7 hari. Tapi exam, final exam boleh tak satu minggu? Satu minggu. Oh, no, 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 2 hours. Okay. Tapi dalam satu minggu tu, midterm, you boleh hantar 5 hari siap, hantar 3 hari siap, hantar. Sebab everybody have normal duty kan. Okay. Jadi sekarang ni kita nak kira dia punya masa eh. So untuk kira masa, you ambil petak yang ular ni eh, anaconda ni. Kalau tak buat ni, memang you akan error. Sure. Confirm. Okay. Jadi kita mula dengan kosong atas eh. So, campur 2, 2,
Maknanya kosong ni campur dengan 2 days dapat apa ni earliest finish dia 2. 2 campur 2 4. Okey. 4 campur 4 8. 4 campur dengan 4 days the red color tu dapat 8. Okey, 8 campur 8 12. So 12 campur 2 14. Jadi kalau kita buat arrow tu sini eh. Katakan sini A. Atas tu adalah earlier start, masa awal. Ini adalah earlier finish, masa akhir, tamat. Sini later start, sini later finish. Katakan masa 2. So kosong campur 2, 2. Maknanya aktiviti ni you kena siapkan dalam masa 2 days. Soalan. You start LS tu maksudnya ambil kira. Okay. Boleh ulang lagi tak? Yang prof, yang bawah tu. Yang ES, LS, EF, LF tu. Okay, yang ini adalah latest finish, latest start, dia reverse. Maknanya nilai ini, tolak nilai ini, dapat nilai ini. Jadi dalam kes itu, kalau di dalam mula, nilai atas ini sama mesti dengan bawah. Sure, you tak akan buat mistake. Itulah my formula. Prof, nilai tu nak ambil dekat mana? Daripada duration ini, yang merah ni. Oh. Saya tanya lecturer saya dulu. So, how you compute? I don't know. You just follow what I compute. Mana boleh macam itu? Okay? Betul. Berarti yang right hand side atas itu kita kena accumulate sampai last kali ya. Correct. Kita accumulate yang paling critical path itu kan. Okay. Yang right hand side atas. Yang ini ke? You? Empat. Oh, faham. Faham tak? Okay. Eh? Okay, maksudnya kalau kita apa ni latest finish, latest start, you letak di bawah 14, tolak 2, 12. 12 tolak 4, 8. 8 tolak 4, kita sini dapat 4. 4 tolak 2, 2 reverse. Daripada tail to head. Eh? 2, 0. Jadi senang. Kalau dalam ular tu nilai atas sama dengan nilai bawah, sure you akan betul. Kalau you tengok buku, dia tak lukis ini. Jadi error tetap akan berlaku. Okay? So doktor, answer dia berarti atas dengan bawah reverse punya jam mesti mau sama lah. Ya, yeah, mesti sebab dia sama. Tepat. Ah, okay. Senang aja. Saya bagi short formula. Lepas ni kalau you somebody draw this thing, you boleh tackle lah. Oh, you salah ni. You need to draw the snake first. Anaconda itu. Tak ada dalam buku eh. You carilah dalam buku. Tak jumpa. Memang tak ada. Betul. Kalau macam ni, kita kalau kena buat diagram macam ni, gambar macam ni, and then kita kena buat dua tiga gambar lah kan. Buat satu je lah. Tak masuk saya macam dua tiga kotak macam ni. Dua tiga kotak mana? Sebab nak nampakkan beza yang macam macam daripada start ni kan. Contoh dia kan ada banyak nombor kan. Kadang-kadang boleh buat orang confused. Tak apalah, buatlah saiz besar A4 paper tu horizontal, lukis besar-besar kan. Oh, letak color macam-macam lah. Alah mama, anak kan, mama, matematik mama, minus minus plus. Takkan mama susah. Okay, jadi kalau dalam ular ni, you letak dia nilai atas dengan bawah mesti sama. Betul lah tu. Okay, okay. Jadi untuk kawasan sini eh, yang bukan kita keempat, dia tak boleh sama nilai eh. Sebab dia nak not in the critical part. Activity B, D dengan F. It's not the critical part. Jadi nilai atas tak boleh sama dengan nilai bawah. Kalau sama, you are fail. You are incorrect.
So maknanya kosong campur 3, 3 campur 4, 7. Sini kita ambil 8 eh, sebab dia starting point event 5, 8. 8 tolak 4, 4. 4 tolak 3, 1. Maknanya kalau anda pilih B, D, G, H. You jimat satu hari. Sebab dia punya different ini satu hari. Faham? Kenapa dekat dengan satu? Kenapa tanya? Dengan satu tau? Ha? Beza atas ni. Atas dengan bawah beza satu kan? Beza satu kan? Maknanya kalau you propose to the CEO, we need to choose activity B, D, G, H. We can save one day. Because dia punya completion time is 13 days. Jane, okay? Berarti, doktor, kita just report 14 days lah in case. Kalau you boleh slack satu hari, tapi nanti you tak jadi kan? Yeah. So, yang paling safe kita kena report the longest 14 days oh. Yeah. Mungkin mungkin dekat sini, mungkin apa ni dekat activity D, mungkin you punya team tu very strong. Very strong. Dia boleh siap awal. Satu hari. Okay? Tapi kita kena tunggu lain team juga sebab ada activity yang kena tunggu dia orang baru boleh siap. Oh. Mungkin sini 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 normal 8 hari, sini 7 hari sudah siap. Selama ada satu hari yang mana staff sini boleh larikan ke sini. Oh. Supaya dia lebih cepat. Okay? Maksudnya kita nak kurangkan idle time. Kan? Eh, macam macam you lah. Hai, you tak ada kerja kah? Pekerja. Tolong itu kawan. Betul tak? Angkat itu barang masuk lori. Betul tak? Bos bos rehat tak apa? Because I pay the salary. Tapi kalau Chin, you punya husband buat part time, tak boleh cakap itu macam. Nanti siap balik rumah, nanti siap you. Doktor, saya taruh dia di tip B. Jahat lah ini. Ini orang banyak jahat lah. Okay. Okay, dekat sini kita ada 4. Campur 2, 6. Okay, dia bukan kita ke 4. Dan sini 12, 12, 10. So, what is the shortened time to complete this project? Berapa masa yang pendek, paling pendek untuk tak selesaikan kerja ini? 13 hari. Hah? Tengok kat sini, ada berapa hari beza? 6. 6. So jumlah total 14 hari, tolak 6, berapa? 8. 8. Sebab tu sini, kalau you choose A, C, F, H, 8 hari saja. You boleh siap. Faham? Wah, pening oh. Wah, doktor, saya pun sudah pening oh. Sudah pening. Maknanya kalau Faizal, you choose A, C, F, H, 8 hari saja siap, betul? Sebab dia nak maksudnya, maksudnya kita skip yang lain lah. Tak, bukan skip yang lain. Maknanya itu masa yang paling singkat. Contohnya macam ni. Oh. Kalau katakan you ada nak event kan. Kalau you nak suruh staff you buat lambat. Subcon lah. Hai, saya nak ni mesti siap. Dalam masa 2 hari. Bolehkah? Boleh bos. Yang penting money. Okay, faham. So okay. Maksudnya dengan anggapan bahawa yang langkah-langkah lain tu kita boleh bagi orang lain lah. Boleh orang lain lah, subcon lah. Macam you, macam company dia dia tak boleh nak buat website sebab dia tak ada kepakaran. Dia subcon lah pada company IT. Eh, boleh tak buat website dengan apa tu storage sekali, sistem yang so on? Boleh. Package. Boleh jimat tak masa tu? Tapi doktor, kita kena consider tengok mana satu benda yang boleh, aktiviti yang boleh subcon, mana satu yang tak boleh. Oh. Lepas tu kena ikut you punya error. Tengok boleh sampai tak boleh.
Macam-macam payment kan. Kita boleh bayar cash, tak ada masalah. Tapi menyusahkan customer kan. Semua masuk online lah. Senang, transfer saja. Very short. Tak perlu kita nak buat sistem payment dan semua kan. Macam catering lah. Kalau kita nak masak, alamak, susah. Buat catering, minta package kan murah. Sekejap aja. Bukanlah murah. Maknanya dia dapat a very short period of time. Okay? Tak fikir lagi nak basuh periuk, nak basuh ni, nak basuh ni. Faisal, okay? Jelas? Okay. Okay, ini adalah fixed time. Okay, masa yang tetap. Senang saja masa tetap ni. Okay, saya snap. Kemudian saya lukis sekali lagi untuk lebih jelas. Tanya, please. Soalan, Prof. Yes, kalau ada split shift tu macam mana ya? That means shift tu shift yang orang yang berkenaan yang bekerja tu split, shift dia split. Dia pagi lepas Overlapping dalam kes ni tak boleh sebab tak ada yang overlapping. Faham. Baik, terima kasih. Kita jangan peningkan kepala. Ini pun dah pening kepala. Faham, Bob. Faham. Thank you. Okay. Macam dia together, work together kan? Kita kena ada dummy. Kalau dummy tu maknanya kalau sini katakan dia dummy, dia letak sini kosong nilai. Maknanya dia tak ada masa lah. Because we do it the same time. Jangan peningkan kepala. Contoh, faham yang ni? Okay. Okey, doktor. Just nak tanya yang gambar rajah ni kebanyakannya kita gunakan untuk projek yang macam mana? Tak kisah. Ini untuk apa-apa projek sekalipun. Lagi banyak you punya aktiviti, lagi complicated. Sebab tu so, contoh macam kita buat MRT, kan? MRT tu bisnes skala. You kena pakai software. Tak boleh buat ni, mati. Okey, contoh yang mudah projek macam mana? Yang projek buat assignment lah. Buat assignment lah. Project assignment je. Ha, project assignment yang you buat tu, inilah projectnya. Start daripada head and think. Tak, maksud saya daripada reality lah. Reality kita bekerja kan. Daripada reality kita bekerja, gambar rajah ni sesuai untuk projek-projek yang macam mana? Tak kisah. Whatever type of project is, you can use a purse. Sebab purse ni, kalau project tu macam project yang complicated, dia banyak aktiviti, mungkin sampai seribu aktiviti. So, you nak buat, mati. Pakailah Microsoft Project Management. Dia akan buat untuk kita. Cuma you come up with dia punya coding, programming, coding dia tu, and then dia akan buat untuk kita berapa lah. Tapi kalau untuk sikit-sikit, kita boleh lah lukis macam ini. Jadi, kalau you nak lebih simple, buat assignment. Pertama, you buat apa? Okay? You understand the topic. The requirement grid. Kemudian searching in internet. Okay, to looking the any suitable of facts. So, maknanya, dia buat dua kerja pada masa sama lah. Okay. Kemudian, prepare dia punya content dulu. Introduction and so on. Kemudian, write down dia punya documents. Kemudian, check references. Last kali ni, dekat sini, you baca dan you minta I check. Bisa together lah. Baru lah dapat yang panel draft. Submission. Doktor, okay. Doktor. Yeah. Doktor, ini part sama ular. Ada keluar dalam final term exam ke tidak? Yang ini kan kita sudah keluar dalam SAQ. Kan? SAQ lah. Question number 2. Okay. So final exam tak ada lah, bagus. Thank you. Okay, sekarang ni kita nak masuk yang ketiga lah, sebab kita dah masuk yang different time tu kan. Okay, A and B tu kita dah cover dalam midterm, sorry, SAQ 2 settle. Sekarang ni kita nak masuk yang ketiga ni, yang cost and time. Okay, fahamkan dulu. Okay, any question sebelum saya erase? Saya dah share dalam grup. Ini contoh the post diagram dan kita ada CPM, kita keempat itulah. Okay, so kita keempat is shown by the snake. Dalam exam yang tulis pula, this one is anaconda, tak perlulah. Sebab ini saya nak make sure you write the correct number. Maknanya yang nominator and denominator must be same in the snake. Yang tak sama tu yang bukan critical part lah. Yang itu merujuk kepada the short term time. You can complete the projects. Okay? Sebab tu kadang-kadang setengah projek tu dia cepat.
because the contractor allocate the sufficient of resources, make sure that the project will be in advance. Contohnya macam company construction kan, saya tengok malam pun dikerja overtime sebab dia nak kejar masa, nak cepat. Sebab tu macam rumah saya ni, dia 18 bulan je siap. Sepatutnya 24 month. Tu rupanya setiap malam saya pergi tengok, dia orang hantar machine, manpower kerja overtime. Oh, baguslah 18 bulan dah boleh pindah, siap. Okay. Ini beli-beli rumah 5 tahun tak siap. Okay. Okay. Okay, last part kita masuk kepada crash time and crash cost. Ini yang ketiga lah eh. And the third one itu crash time and crash cost. Okay. So please refer to the slide that I share with you. Eh, yang baru saya share tadi. Iaitu table yang bawah tu eh, yang ada activity, normal time, crash time, normal cost, crash cost. Okay, saya tengok sini kalau ada. Eh, tak apalah. Okay, untuk crash time and crash cost, you kena rujuk kepada slide that I share with you. Saya hantar sekali lagi supaya yang mana satu ni. Okay, dalam group. Okay, yang saya share baru eh. Itu adalah kita punya crash time and crash cost. Maksudnya, how you manage your completion time and also the cost. So, dalam project management, kalau you reduce the cost, you increase the completion time. Yeah? Kalau you you increase the cost, maka you akan turunkan completion time. Maksudnya, dia reverse. Kalau masa naik, crash cost mesti turun. You boleh buat penjimatan. Kalau you reduce the crash time, crash cost mesti naik. Dia tak boleh dua-dua turun, dua-dua naik. Dua-dua naik memang out lah. Dua-dua turun, impossible. Impossible. Okay. So, saya letak activity tu. Activity 1 to 2, 1 to 3, 2 to 5, okay, 3 to 4, and 4 to 5. Okay. So kalau kita lukis, kita dapat event 1. Okay. Kepada event 2. Okay. Kemudian event 3. Sekejap saya lukis lagi. Event 4. Kemudian event 5. Okay. So itu adalah kita punya Perl diagram eh. So untuk duration kita letak sini activity okay, katakan sini activity A lah. D lah. So saya letak masa tu ambil saja normal time. Okay, letak saja normal time. Iaitu sini adalah 6, 7. Okay. Kemudian 7, 6, 9. 7, 6, 9. Okay. So itu adalah Perl diagram. Dan kita punya anaconda yang inilah. Nah, dia, eh? Yang paling panjang. Okay. Anaconda yang paling panjang. Okay, the snake. So sini start. So sini end. Okay. Kemudian you ada okay, kalau you lihat pada kolom kolom kedua, kita ada normal time, itu adalah most probable time. Manakala kolom yang ketiga itu adalah crash time. Maksudnya berapa masa yang you boleh kurangkan? Okay, how much
of time that you can reduce. Okay. So untuk A, you boleh kurangkan 2, katakan sini hari 2 bulan eh, 2 bulan. Maknanya daripada 6 kepada 4. Sini B, you boleh kurangkan kepada 2, daripada 5, 7 kepada 5. 2 bulan. Eh, you lihat pada column number 2 and column number 3. Menegak laju. Okay. Jadi untuk aktiviti A, kos kena bayar RM2,000. Kalau you turunkan kepada 2 bulan, kos naik RM2,400. Jelas eh? Column number 4 and column number 5. Macam kita lah kalau assignment, alamak, I tak cukup masa lah. Faizul, boleh tak you buat assignment you untuk saya? Saya payah kat you lah. Jimat masa kita kan? Completion time. Tapi you kena incur cost. Ini macam sedikit sekarang lah, sedikit buat assignment kan? Oh, you busy lah, tak sempat lah. Due date tomorrow. Hello brother, boleh tak you buat assignment untuk I? I bayar kat you? Reduce time, crash time, incur cost. Ataupun company nak buat business plan ataupun business proposal, tak ada expertise, you berletaklah consultant. Hello bro, boleh tak you buat business plan for our company? Boleh? You need to pay lah. Compress the time, reduce the time, incur cost. Ataupun you boleh I ambil part timer lah buat kerja. Reduce the time, incur cost. Ataupun boleh kalau kita sebut crash cost ni adalah tambahan cost kalau kita tambah staff. Yalah. Tapi you dapat jimatkan masa lah. Completion time. Betul tak? Okay. Okay. Contohnya macam Faizul ada workshop. Tapi you hanya available untuk 2 hours. Yang balance hours tu macam mana? You kena hire part-timer lah. Betul? Lepas tu, you boleh jimat masa. Tapi you kena ingat kos lah nak bayar part-timer tu. Okay. Ini yang apa yang you practice lah selalu kan? Yang kita practice. Ataupun, Faizul, boleh tak I tengok you punya assignment? Nanti I modify lah introduction and conclusion lah. Nanti I belajar ya, you lah latih ke apa. tapi jangan assignment saya lah, saya baca sampai Z kan. Saya tengok sama aja je ni, dia punya content introduction dengan conclusion je tak sama. Alamak. Okey. Jelas doktor, doktor, macam mana doktor decide A B C D tu? A B C tu you I tengok daripada 1 kepada 2, mana event 1 kepada event 2. Mana event 1 kepada event 2 lah. Saya letak A, B, C ni saya letak je lah. Okay. Ataupun mungkin dalam exam saya beri gambar rajah macam ni. Lepas tu saya kena bagi template. Nanti isi lah macam mana. Okay, sekarang ni kita nak kira dia punya cost kat sini eh. Per unit. Berapa cost per unit? Kalau saya turunkan daripada 6 kepada 4. 6 kepada 4. Okay, cost saya iaitu RM2,400 tolak RM2,400 kan? Faizul, okay? Ya, betul. RM2,400 tolak dengan RM2,000 is RM400 divided by 2. Sebab 2 bulan. So, cost per unit sini adalah RM200. Faham? Maknanya untuk aktiviti A, event 1 nanti event 2, saya boleh kurangkan masa completion time sebanyak 2 bulan daripada 6 kepada 4. So cost saya per unit 1 bulan tu saya tanggung 200. Maksudnya 2400 tolak 2400 bahagi 2. Sebab 2 bulan itu. Jelas? So saya boleh cost per unit kat sini adalah RM200 dolar lah. So
7 unit tu kira bulan lah tuan. Satu bulan. Ha, sebulan. Sebulan. Sebab tu kita kena dapatkan average dia divided by 2 month. Okay. Untuk B. Okay. Bukan, divided by 2 month yang you jimat tu lah. Yeah. Yang you sudah jimat tu 2 months kan. Bukan jimat. Kita kena tanggung 200. Untuk satu bulan. Yang bukan label cost kita tu, kita boleh jimat dua, kita kena bayar 200 untuk yang kita satu jimat bulan. Dua bulan kan, satu bulan. Okey, untuk aktiviti B 7 ni kita boleh turunkan kepada 5 bulan. Cost dia adalah 3500 tolak 3500 bahagi dengan 2 250 daripada sini kepada 5, iaitu kos kita adalah 1 bulan 250. Ini saja, sikit lagi betul habislah unit tu. Doktor. Ya. Yeah. Dari 2 ke 5 tu macam mana dapat 2 bulan? Yalah, daripada 7, kalau kita tengok aktiviti 1 hingga 3 normal time 7 kan. Crash time dia 5. Maknanya 2 bulan lah turun. Boleh turun. Jadi kos kita adalah 3,500 tolak 3,000. 3,500 lah. Prof. Maksudnya yang Prof tunjuk. Prof. 1,3 tu yang C. Yang 1,3 tu C kan? Bukannya B. No. Sini. B. Okay. Sebab tak. 1,3. 7,5. 7,5. Okay, sorry. Terima kasih. Maknanya untuk 1,3. Okay, sorry. Alamak. Jadi 5. So kita boleh jimat situ, iaitu 1,3 250 lah. Sini eh. Terima kasih. Okay. 250. Macam mana dapat? 350 tolak 3,500 bagi 2. 250 lah. Jadi okey, untuk 7 sini kita boleh turunkan satu hari ke satu bulan saja. Jadi kos kita adalah 300. Ini adalah 300. Okey, thank you. 3 4 iaitu kita berjimat sini 4 kepada 4 bulan. Kos kita adalah 300. 2,5. 300. Betul eh? 6. 1,3, sorry. 6. 300 lah. 300. Okay, 300. Maknanya 2,600 tolak 2,600. 600 divided by 2. Sebab kita boleh kurangkan masa dia daripada 6 kepada 4. Kemudian untuk 4, 5. Daripada 9, kita boleh turunkan sebanyak 1. Pada 8 saja, 8 minggu. Dan kita boleh jimat sebanyak 200. Sebab divided by month. Maksudnya 200 lah. Okay, tanya. Okay, so sekarang ni kita nak lukis diagram. Okay. Kita nak lukiskan diagram dia ni. Okay. Iaitu dia punya. Ini adalah duration. Dan sini adalah kita punya cost. Okay. Dan kita ada graf lah. Straight line graph eh. Okay, straight line graph tu. Maknanya di sini, kita punya completion time berapa? 7, 6, 9. 22 eh. So, sini 22 eh. Okay. 13, 22. So, cost kita. Okay. Cost kita ambil normal time dia. Ambil normal time.
Sorry, normal cost kita. So normal cost kita adalah 1.3 iaitu 3,000 campur dengan 2,000, 5,000, 5,000. Kemudian campur dengan 8,800. Okay, 8,800. So kos kita adalah 13,800. 13,800 itu kos kita lah untuk 22 bulan. Okay. Itu kira normal lah. Normal cost. Ambil normal cost. Okay. Yang dalam kerja keempat saja eh. Dalam kerja keempat, dalam mula. Maknanya 1,3, 3,4, 4,5. Kos kita adalah $13,800. Duration kita adalah 22 bulan. Sekarang ni, dalam soalan kita nak reduce 3 bulan. 3 months. Katakanlah 3 bulan. So, kita turunkan kepada 3 bulan sini, iaitu 19 bulan. So, berapa kos kita? Sini. Berapa kos kita? Ini adalah dia punya cost curve lah. Ini cost curve. Cost curve. Prof, yang normal cost 13,800 tu ulang sekali kot, Prof. Ambil yang normal cost. Bukan 16,800 ke? Bukan. Kalau kita ambil normal cost, 1,3,000 kan? Campur dengan 3,4,2,000. Betul? Kita keempat. 3,4. Oh, 3,4. Nah, campur 4,5. 4,5. 8,800. Dah pula 3,800. Okey, okey. Ya. Yeah. Fahamkan, fahamkan. Oh, kita ikut ular tu. Ha, ikut ular. Kalau dia tak lukis ular, habislah. Tak ada jawab lah. Okay. So, katakan dalam soalan, dia nak kita reduce completion time 22 kepada 19 bulan. Maknanya kita jimat 3 bulan. Eh. Berapa kos kita kena tanggung? Maknanya di sini berapa kos lah kita kena tanggung sini? Additional cost. Okay, saya ambil gambar. Tanya-tanya, boleh tanya? Betul, 1,300 lah. Mana 1,300 mana? Oh, tak apa. Belum lagi. Belum jawab lagi pun. Okay. Please, ladies and gentlemen, anybody have question? Bro, 19 tu macam mana dapat, bro? Sebab dia soalan tu 6, 3 bulan. Reduce 3 month dalam soalan. Oh. Tiba-tiba katakan, ataupun saya boleh turunkan 5 bulan. Maknanya daripada 22, tolak dengan reduce 3 bulan, 19 tu. Nak reducekan dia. Soalan, please. Jangan diam. Diam tu bermaksud Prof, diri. Yang 22 turun 19 tu ambil pada unit 1,3,3,4,4,5 kan? Yang mana? Dia nak reduce tu. Reduce cost yang 3 bulan tu. Kita keempat lah. Ambil je perkiraan. Ambil dalam kita keempat. Yang bukan kita keempat, ignore je. Dia jadi distractor, pengacau je. Saya tahu tak, sir. 15,100. Kenapa? Keep it your answer. Ha? Itu waktu pas. Bukan tanya itu meh. Saya belum kira lagi. Oh. Berapa yang dapat tadi? 15,100. Salah. Saya dapat 14,500. Kenapa? Kita sama-sama buat. Okay. Yang lain-lain, Salma, Puan Salma, okey. Ding-ding. Bukan senang eh, nak kena panggil nama eh. Nak kena sorti nama. Okay, saya delete, habiskan yang ni. Memang slide ni habis lah eh. So, jadi, you concentrate dekat ini ataupun yang yang tadilah, yang fixed duration tu eh. Yang
A and B tu ignore sebab dah cover dalam SQ tu. Takkan keluar exam. Jack, jangan Jack, okay? Sir? Okay, okay. So sekarang soalan ni, dia nak tahu berapa kos akan incur kalau jimat 3 bulan. Yes, correct, correct. That's the question. That's the gist of question. 800 lah. Sabar dulu. 1,300 tu. 1,000, mana boleh. Banyak sangat tu. 800 kan? Okay, kenapa? Sekarang ni kita nak step mula daripada 22, kita nak turun kepada 21 kan? Okay, 21 mana you nak turunkan? Satu bulan sini. Satu bulan? Satu. Ha? E. Dekat E. You pilih E sebab dia paling cheaper. 200. Ha, betul. Ah, maknanya 22 kita punya kos 13800. Sekarang ni kita turun 1 bulan 21 daripada 22 kepada 21. Kita pilih E. So kita jimat kita kena bayar RM200. Jelas? Sebab dia paling paling cheaper per month. Ini lebih murah daripada sini dan lebih murah daripada sini lah. Jadi kena pilih E. Danish, okay, Danish? Bro, sekali lagi, bro. Okay, ya, sekarang ni, daripada sini bulan kan, month, iaitu 22 bulan, kita punya cost, total cost RM13,800. Tapi sekarang kita turunkan satu bulan, daripada 22 kepada 21, kita kena pilih aktiviti dalam snack. Kita keempat, ambil yang E, sebab dia yang paling murah. So kita turunkan E, kita kena cover extra cost RM200 per month. Jelas? Okay. Kemudian kita turunkan lagi, sebab baru satu bulan, kita tak tiga bulan. Turunkan satu bulan lagi, 20. Tak nampak calculation tu. Tak nampak calculation tu. Macam mana? Calculation tak nampak, boleh zoom jauh sikit. Okay. Okay. So sekarang ni kita turunkan lagi satu bulan daripada 21 kepada 22 20 jadi 20 lah. Tengah-tengah tu. So kita nak turunkan yang mana lagi? C. Boleh tak E? E dah habis dah. Cantik. Very smart. E tak boleh lagi sebab dia satu bulan aja. So kita pilih sini ya. Jadi kita turunkan C. Tanggung kos 250. Betul, nak tanya sikit. Dia tak semestinya C kan? Kalau kita nak turun dekat D pun boleh ke? Atau memang kena C? You nak pilih kos yang murah ke kos yang tinggi? Biasa pergi murah lah. Ya, yeah, that is a beauty lah. Okay. Janganlah yang tinggi. Okay. Tapi doktor, ia bukan 250 kena darab 2 ke? Sebab dua hari kan? Ini satu bulan. Sekarang you turun satu bulan sajalah. Yalah, satu bulan saja. Hmm. Okey, sekarang ni barulah kita nak turun kepada 19. Okey, C ke D? C. Kenapa C? C ada satu bulan lagi. Cantik. Itulah senang nak ajak orang sini kan? Turun kat C lagi. 250. Okey, berapa kos? Adanya sikit additional kita 700, betul? 200, 250, 250. 700, betul? So kos kita 700 campur dengan 13800 14500. Itulah kos kita. Okay, maknanya kalau kita reduce by 3 months from 22 months kepada 19 months, the additional cost we need to cover is 700. Mana total cost will be increased from 30,800 to 4,500. Kalau jawab additional cost to be incurred is 700,
Saya terima lah. Okey. Doktor, doktor, kenapa kita tak ambil A eh? Kenapa apa? Kenapa kita tak ambil A? Eh, bukan kereta kepat. Yang paling cepat. Kereta kepas. Ha, yang dalam kereta kepat lah. Ular, ular. Okey, okey. Dalam ular, ular. Doktor, ular adalah itu jalan yang paling panjang lah. Itu panggil Betul. ular kan? Betul. Sebab bila yang paling panjang itu yang banyak problem. Betul tak? Betul. Selalu kalau kita sebagai CEO, yang paling kita pening nak cover overhead cost. Saya sebagai YDP pun saya fikir how to manage our budget. Oh, itulah. Bukan senang ya. Total nanti snap kasih kita boleh ya? Yeah. Okay, macam company kan. Normally kita ada expertise. Okay, macam universiti pun kita ada expertise. Tetapi bila kita come up with the website, kita tak ada apa ni kita punya strength. So kita biasanya outsource. Okay. Tapi copyright by us lah. Sebab tu kalau you tengok kebanyakan website di bawah tu apa ni developed by webmaster company lain, bukan bukan entity because dia the outsourcing. Cuma dia nak dapatkan copyright, dia mesti tulis webmaster from which organization. So, di situ kita tahulah bahawa company tu come up with the crash time and crash cost. Eh, the maknanya very short, dia bagi pada apa ni subcontract, subcontractor to finishing the job and then dia boleh jimat masa tapi dia kena ikut cost. Eh, faham eh? Maknanya the important of the critical part itu yang snake inilah. Tapi ini sikit kan tadi sama sama ke apa tanya? Sikit. Tapi kalau banyak aktiviti pening kepala. So gunakanlah Microsoft project management application. So yang itu tak ada dalam ni, you kena customize lah. Eh, sebab saya tak boleh ajar dan tak boleh share software itu sebab dia ada copyright. Eh, okay. So kalau you tengok dekat buku, mana-mana buku eh, you takkan jumpa this sini because this one is my formula. Okay, supaya you lebih mudah dan tak buat kesilapan. The early start, early finish, later start, later finish, you tak akan buat silap. Faizul, okay Faizul? Betul. Saya rasa kalau macam yang ni snip-snip tu, kalau macam construction yang kecil-kecil tu, macam kontraktor kelas apa, kelas F semua tu bolehlah pakai kan? Boleh. Yang macam dia macam nak buat rumah contoh, yang kecil-kecil lah, tak buat yang besar-besar. Macam you punya research proposal pun kena ada, apa ni, kena ada project management, kena ada. Okay. Tapi biasa kita buat, biasa kita draw macam tulis lah, macam kita kan ada buat macam yang biasa kita buat yang tu kan. You bagi dan macam ni dekat on the paperwork ni panel nak tengok. Ni kalau minta geram mesti dapat lah. Okay, saya nak share sikit lagi berkenaan dengan gan cat eh. Gan cat. Okay. Okay. Refresh back the question give it to you. Yang ini ya, yang tadi itu. Cuma sekarang ni kita nak nak buat dia punya Gantt chart. Yang tadi ya, ini yang saya bagi tadi ni. Saya sekali lagi saya share Gantt chart. Okay, yang bawah sekali tu eh, yang ada tadi activity A, B sampai H, kemudian descriptions dan ada immediate predecessor. So sekarang ni kita nak bina Gantt chart. Okay. So dekat bawah ni eh. So kita letak sini activity, kita punya duration. Okay, di sini you boleh tulis remark lah. Remark ataupun dia punya report lah. Activity A, B, C, D, E, F, G, H. Eh?
hash tu lah. Yang tadi kita dah lukis dah. Per diagram tu. Dan kita ambil most probable duration eh. Iaitu saya letak sini 2, 3, 2. Sini saya letak lah. Masuk eh. 2, 3, 2. 4, 4. 4, 2. 4, 2. Ini duration kita lah. Okay, how you develop gunshot? Okay. Untuk yang single tu, tak ada masalah. Tapi kalau ada comma tu, jaga-jaga. Okay. Jadi kita mulalah draft. Ne? Kita ada. Tanya kalau satu, activity, duration. Kalau dua, dia punya duration lah. Dia punya bar diagram. Kita kena lukiskan bar diagram. Kepada lima. Ataupun status lah. Okay, dia boleh kata macam mana. Okay, untuk activity A, kita bermula dengan 2. Jadi letak 2. Eh, you kena tulis sini 2. Okay, itu cara kita lukis lah. Eh, oh, maknanya untuk activity A kena complete in 2 months. Nah, kena 2 bulan lah. Kalau kat sini saya letak apa eh? Eh, salah letak hari ke bulan ke, tak apa. Eh? Kemudian aktiviti B. Aktiviti B ambil masa 3. Maknanya ambil masa 3 lah. 3. So, 3 lah. 3. Okay. Kemudian aktiviti C. Aktiviti C ni kena siap A. Maknanya siap daripada 2, campur 2. Kena 4. Kena 4. Kena 4 eh. Kita tak boleh mula dengan kosong. Kita kena mula dengan 2. Sebab aktiviti C, after A, completed. So, sampailah ke 4. Bagi 4 eh. Jangan start daripada kosong, tak boleh. Sebab dia mesti A siap, baru C take off. Okay, untuk D, mesti D kita 4, so kita mesti bermula dengan 3, tak boleh 2. Sebab dia kena B complete, baru D boleh take off. And then 7. Sini pun 7. Okay. 7. Sebab D must be related to B. Kalau B complete in 3 months, so D 3 campur dengan 4 is 7 months lah. So duration ini adalah 4 bulan. Okay. Kemudian untuk E, E apabila C siap, okay. So C siap iaitu pada 4 sini. C completed eh at B 4. So 4 campur dengan 4 jadi 8. So sini 8 lah. Okay. Maknanya E kena siap, kena mula apabila C siap. So kita mesti bermula pada minggu keempat. Ataupun bulan yang keempat. Campur dengan 4 jadi 8 lah. Okay. Kemudian untuk F, untuk F dia sama juga D siap. Dia kena C siap. C maknanya sini dia akan tamat pada 6 bukan 7. Daripada 2. Prof, maaf Prof. Prof. Yang ini rujuk daripada mana Prof? Mana? Mana? Maaf saya tinggal ni. Yang hal sebenarnya ini rujuk daripada jadual mana? Yang exercise tadi, yang pertama tadi, yang mula-mula. Dalam dalam WhatsApp group. Faisal, last. Okay. Go. Ya, yang bawah sekali tu, last. Yang saya baru share tadi ni. Okay. Jadi untuk F, F ni make sure C siap lah. Baru dia mula. Maknanya 2 campur dengan 2, 6. 4 campur 2, 6. So, sini 6 lah.
No. Okay. So untuk G, dia kena ada D, E. D, E sini. Sini. Dan E pun ada di sini. Di sini. E kat sini. E habis pada 8. 8 campur 4 is 12. Maknanya dia bersambung. Sebab ini adalah D, E. Ni G. Ini jaga-jaga bila ada comma. Prof, so kalau macam tu, dia bukan kena tunggu D tu siap dulu eh? Maksudnya start dekat D sebab dia comma, dia ada D dengan E. So kita menulis bermula dengan mula D. Sini oh. Ini D. Okay. Kalau dia single tak ada masalah, kita mesti pada akhir. Oh, okay. Itu yang pelajar misunderstanding selalu. Hmm. Dan dia akan habis ini pada 12. Okay, pada 12. Okay, untuk H, F, G. F, G. So, masih ni. Okay. Sampai sini. Lepas tu sampai habis lah. Sebab F overlapping kat sini. Okay, habis lah. Pada minggu ke-14. Bulan yang ke-14. Koma berjaga-jaga. Prof, kenapa H tu dia tak mula sama dengan F eh? Mana? H tu, kenapa dia tak mula sama dengan H? Ini tak sama dengan apa? Dia tak mula sama dengan kat mana F mula. Okay, sebab H tu dia ada, kalau kita tengok dekat predecessor dia, F, G. Maknanya, kita mesti bermula dengan G. F tu di bawah G sini. Lepas tu kita mesti bermula dekat H. Dekat awal G. Sampai ke sini. Akhir G. Sebab F abandon kat dalam ni. Dan bakinya adalah 2 bulan. So total mesti 14. Itu yang bila ada comma tu kena jaga. Sebab dia kena combine both activity in the horizontal bar. Jelas ya, Pezo? Okay. Jadi kalau kita buat macam you sebagai project manager kan, kita kena ada macam ni lah untuk activity ni, untuk project ni. Oh, kita kena setakat mana sekarang ni? Kita dah sampai stage ni. Okay, kalau E ni ada masalah, E, maknanya dia akan kacau dekat G ni. Sebab dia overlapping kat sini. Okay. Prof, boleh snap gambar, Prof? Boleh. Contoh yang H tu, mengapa bukan pendek sikit dari itu G, mengapa dia selari dengan G ah? Dia biar begini. H, dia F dengan G. Dia combination F dengan G. F dengan G. Oh. So kalau dia combine G, berarti I kena ikut G biar lain. Correct. Dia, wah, lambat loh. Dia overlapping kat sini. Ya, yeah, betul, betul. Betul. Eh? Wah, ini bahaya. Bahaya. Janganlah bahaya-bahaya. Bahaya sangat. Berarti overlap dengan G. Overlap kan? Overlap kat situ sebab dia comma. Okay? Maknanya untuk G ni, okay, dia overlapping kat sini. Untuk hash, F dengan G overlapping. Sebab tu comma ni jaga. Yang lain tak ada masalah. Lain single je kan? Anak you pun pandai lukis. Ini saya ambil 5 years to understand the process. Masa belajar tak faham. Sebab lecturer pun confused. Okay, so focus. Berarti, sorry ya doktor. Berarti masa yang kita lukis itu adalah kita tunggu dia pun masa tunggu juga kan? Correct. Macam saya kena tunggu dia siap baru saya boleh start macam hedge punya. Yeah.
Ah. Sebab Jadi dia pun untuk kira dalam masa dia bazir dalam tunggu pun kira masa dia lah. Correct. Pada untuk G dengan H ni dia critical sebab dia combine two words in the same time. Kalau satu foul up, it's the critical. Yang sini dan sini single kan? Single, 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 single. Tak ada masalah. Sini single. Betul-betul. Sama sini pun single. Tak ada masalah. Cuma kat sini ni. Sebab kalau ini problem, salah satu sini problem, ini akan problem. Ini ada dalam exam, Prof? Nanti lah. Okay. Okay, so kita masuk yang last sekali eh. Chapter 10. Yang ni chapter 10 you baca je lah dengan chapter 6. You just baca saja. Dia takkan ada calculation. Cuma untuk chapter 10 ni saya kena look on that lah. Iaitu just in time. InsyaAllah kita habis 2:30. Jangan takut diagram, bukan diagram. Dia punya template saya sediakan. Dia punya formula ada pada kertas soalan. Kemudian dia punya table semua ada. Cuma sekarang ni you nak fill in dalam masa 1 jam tu lah. Extra hours. Memang kena tengok balik video, bro, untuk faham. Dah pening eh. Tapi rasanya gancak ni saya tak tanya lah. Oh, terbaik. Cuma ni untuk more clear kan. Sebab kita bukan dalam operation manager, operation department. Kalau operation department ni pun ada benda ni. Sebab biasanya dia dalam bentuk takwim lah. Takwim, kalau dekat universiti tu ada takwim kan. So, minggu pertama, minggu kedua, minggu ketiga, minggu keempat, bila exam, bila revision, bila dia punya endorsement, bila dapat result keluar, itu semua adalah gancak lah. Okay. Saya nak tanya. Yeah. Kalaulah saya praktikal punya lah. Kalaulah saya ada satu projek, kita kena buat build dia punya sampel apa dulu kan. Yeah. So sebelum saya kena beli barang. Selepas barang ini mari, saya baru pasang. Yeah. Selepas pasang baru saya build kan. Kalau satu kena tunggu satu, jadi saya last punya itu line kena start dari zero sana. Yeah. Jadi beginilah. Sebab saya selalu sambung saja, saya tak macam saya tunggu punya kan. Saya just sambung, saya tak ada consider tu. Ya. Kalau ada macam gini, you boleh investigate kan. IT mana ada critical kan? Kalau you buat satu line boleh, tapi you tak tahu which activity is critical. Yang selalu ada problem kan? Frequent problem. Ya tak? So kalau kat sini kita tahulah oh activity C ni selalu ada problem. So kita kena do correction on this. Nah, contohlah. Betul. Okay. Kadang-kadang kita gunakan tarikh kan. Biasanya kita pakai tarikh. Kan? You letak sini duration kan. Tarikh, katakan 2 minggu. Apa status? Betul tak? Okay, ini maknanya done. Kena done. Tiba-tiba sini, kat sini masih lagi in progress. So kalau progress ni kat sini, so dia akan interrupt dengan ni lah. E dengan ni. Saya biasa akan tulis berapa persen sudah, sebab sini siap sikit, sini siap sikit pun ada. Jadi yalah. Mungkin ini 90% siap, ini 50%, ini 30% macam tu. Lebih kurang. Yalah, maknanya you gunakan you punya judgement kan. Tapi kalau akademi tak boleh pakai judgement, you kena pakai normal distribution table. Normal distribution table. Mana boleh pakai judgement? Kan? Kita because of evidence. Kalau judgement saya boleh query, kenapa you mesti kata 70%? Show me the evidence. Tak boleh. Dalam exam kena tengok normal distribution table baru dapat accurate answer. Tapi exam memang susah. Tapi apa-apa pun kita pakai wisdom lah kan. Jangan ada major problem, itu saja. Faizal kan? Macam Faizal dia lebih kepada services. So dia kena jaga dia punya resource. Allocation threshold kan? Studio. Okay. Sebab saya tengok dia punya iklan tu saya perasan. Okay. So tak apa, yang ini tak ada keluar exam. Confirm tak ada keluar exam. Mungkin yang tadi lah. Yang crash course ke crash time tu. So tengok kepada template yang I beri. Kalau template tu, mana you faham lah mana.
Okey, untuk yang tiga masa tu kan, optimistic, pessimistic dan normal probability tu, yang A campur M, 4M campur B divided by C, yang itu tak keluar sebab saya dah cover dalam SAQ2. Yeah, dan okey. So hari ni kita masuk yang terakhir. Kejap Prof. Ya. Yeah. So apa yang masuk dalam exam Prof? Saya lupalah. Okey. Ala handsome, cantik Prof kalau kerja batik. Itu ada SPRM ni, bahaya ni. Okey. Betul lah Prof, handsome sikit dah hari ni Prof. Lain macam aja. Okey. Cantik baju batik Prof. Apa eh yang masuk? Tak, saya tak mudah order lah. Okey. Aizwan, Aizwan ni bahaya ni, orang belakang ni sebab tabir ni bahaya. Okey. So kita masuk yang terakhir iaitu yang ke-10. Yang 6 tu baca sajalah, unit 6. Memang tak cukup masa. Okey, just in time eh. TPS dan juga the lean operation. So, ini adalah konsep of Japanese lah. Okey, iaitu to more efficient and effective. Okey, in operation eh. Dan bagi just in time ni, how we deal with the supplier. Sebab kalau supplier delay the delivery of material, dia akan disturbance of our operation lah. Eh? Kecuali kalau macam kita ni, as the manufacturer tak ada masalah. Sorry, producer tak ada masalah. Production lah, maknanya tak ada masalah. Sebab kita daripada raw material anti end. Tapi kalau kita manufacturing, kita dapatkan input ataupun in progress of item from the supplier. Yeah? Macam siapa yang macam David ke apa, dia managing hotel, so dia bergantung kepada raw material, perishable material lah. Itu yang masalah. Berapa lama dia nak hantar ke kita. Okay? Dan biasanya kalau kita import, kita biasanya gunakan kapan. Kapan, eh? Bukan jamban, kapan. Berapa kontainer kita nak order. Eh, macam Chinese New Year. Berapa Kementerian Haiwan Pengguna dan Kosar Hidup nak benarkan approve permit untuk import lemon mandarin from China or from Pakistan during Chinese New Year lah. So kalau katakan population 4 million eh, Chinese, dia kena order 8. Sebab apa? Malay pun celebrate, India pun celebrate. Eh, tak ada Chinese Mandarin, tak adalah Happy New Year, Chinese New Year. Kan? Tak ada Feng Shui. Tak ada ampau. Okay? So, dia kena tengok berapa kerajaan akan beri approval permit for imports. Kita tak nak kepada kartel yang dominant. Okay? Dan TPS ni dari segi handling, eh, total processing system, iaitu dari segi how we manage the database, the process of transition, good and services from the seller to customer. Eh, jadi di situ dia nak pastikan stok jasa ada lah. Manakala lean operation ni iaitu memastikan kebersihan lah, systematic of item ataupun material lah. Eh, sebab kalau kita macam kita buat satu event, kita pastikan daripada kita mula macam itu, balik pun selesai pun macam itulah. Maknanya dari segi cleaners lah. Dia menggunakan 5S. Kalau you ingat lagi lah. 5S. Sherry, Shiton, Sasuke and so on lah. Saya tak ingat ada dua lagi tu. Tapi konsepnya dalam bersih, susunan sistematik, kemudian keselamatan dan sebagainya. 5S. Eh, yang ini yang praktik lah. By the many people termasuk universiti, kita pun laksanakan 5S. Okay. Okay. Ini adalah dia punya learning objective. Apakah yang kita perlu belajar. So kalau kita lihat dari segi Toyota Motor Corporation, Toyota, dia memang apply concept of just in time. Okay. How we dealing with the parts. Dan juga dari segi TPS. Total processing system, eh, iaitu how they manage. Macam kalau macam hypermarket atau supermarket, biasanya dia ada link antara TPS dengan just in time with the supplier. So whatever number of transaction tu, dia tahu bahawa produk ni turnover very high. So dia kena order cepat because dia punya gigi dia tu very fast. Ingat lagi lah inventory kan, continuous model tu.
gigi dia banyak lah, berapa kali dia kena order setahun. Kalau dia punya giginya tak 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 banyak, maka dia turnover dia very slow lah. Ya, kita tahu lah itu. Okay. Dan bagi Toyota Motor ni, dia gunakan konsep kanban lah. So berapa dia nak order untuk part-part situ lah. Okay. Dan mungkin baru ni orang tanya tentang Daihatsu kan. Sebab Daihatsu ni supplier kepada Toyota dan termasuklah Produa and so on. Okay. Cuma yang saya dimaklumkan, ni yang kawan saya lah bekerja dekat Daihatsu. Dia kata sebenarnya pihak company ni telah melakukan ujian keselamatan lulus. Memang diakui lulus. Cuma dia buat perubahan yang mana perubahan itu tidak declare. Maknanya kesilapan tu adalah dia tak declare yang penambahbaikan yang dibuat. Itu yang menyebabkan ada masalah lah. Saya tak promote Produa punya Toyota lah. Ini the reality lah. Okay, maknanya ada somebody dalam Toyota, dalam Daihatsu yang whistleblower. Sebab dia company fail to inform the authorized party berkenaan dengan penambahbaikan lah yang dibuat. Bukan dia tak ada safety. Memang ada semua. Oh, itu kesannya. Okay. TPS melibatkan banyaklah entiti dan juga aktiviti. Contohnya macam kereta tu, dia kena banyak komponen yang dia kena dealing dengan different supplier sebab different part is different vendor. Okay. Dan bagi Toyota, dia hanya memasang saja lah. Dan gunakan brand name itulah. Okay, sebenarnya just in time, TPS dan link operation iaitu good production system require the manager address three issues lah. They are pervasive and also the fundamental to the operation management iaitu eliminate waste ataupun scrap work. Pemaziran lah, item. Yang kedua, the remote variability. Remote variability ni maknanya dia tak nak maknanya dari segi consistently off parts from the supplier. Dia tak nak ada interrupted. Nah, itulah. Dan juga the improve throughput iaitu melalui penambahbaikan dari segi services. Okay. Jadi ini tiga perkara lah yang menjadi kepentingan dalam the good production system. Okay. Okay. Yang ni you baca sajalah in detail. Dari segi waste. Okay. Ni. Okay. Dan just in time focuses on the continuous force to problem solving. Yeah, okay. Dan TPS emphasize continuous improvement respect for the people and center work practices and assembly line environment. Dan lean production, lean operation emphasize understanding the customer. Okay. Jadi dia melibatkan secara horizontal tu lah dengan supplier, dengan operation dan juga dengan client. Okay. Sebab company tak boleh dealing dengan customer maknanya company kena dealing dengan agent, agent akan dealing dengan customer. Dia tak boleh Proton jual direct, Produa jual direct, Toyota jual direct, tak boleh. Dia kena ada third parties. The process of apa ni, lean operation lah. Okay. Nanti apa-apa masuk maklumat kepada dia lah dari segi strength or also the weaknesses. Kalau kalau Produa ataupun Proton jual direct kepada customer, nanti customer complain lagi susah dia. Okay. Maknanya dia take advantage from the participant of forward integration dan juga backward integration. Okay, so ini adalah Ohno 7 Ways. Nah, ini konsep dari segi overproduction, terlebih banyak production tak bagus sebab dia akan naikkan kita punya carry cost. Queuing, menunggu waiting time. Ini pun satu tajuk yang penting lah dalam operation, waiting time. Kalau boleh customer nak faster kan? Okay. Jadi apabila yang order model Toyota ataupun Produa ni, dia kena tunggu lama lah sebab isu ni. Sebab betul di Jepun dah hasil memang tak ada production at the moment. Jadi dia kena queuing lah. Jadi queuing tu ada satu penyesuaian. Kalau boleh kita nak very fast.
Kemudian dari segi delivery, supply chain management lah, itu unit 6, baca saja. Tadi saya tak tanya dalam exam. Iaitu dari segi transportation. Dan transportation ni sebenarnya kita ada 7 jenis transportation yang kita tahulah. Iaitu on the road. On the road tu ada 2. Satu, apa ni, dipanggil inland lah. Iaitu rail dan juga road, highway lah. Okay. Kemudian kita ada sea yang very cheap. Sebab tu kalau you order barang melalui Shopee dan sebagainya from inland, shipping dia murah saja, sikit lebih lah, sikit 6 pusing itu lah. Okay. Kemudian by air yang very expensive. Kemudian pipeline. Pipeline yang lebih kepada kita lah. Water dan juga oil. Dan juga kabel internet. Okay. Dan juga internet lah. Internet. Berarti ada 6 bukan ada 7, ada 6. Okay, so ada 6 mode of transportation ataupun dipanggil transshipment. Transshipment dan intermodal, sorry, intermodal. Dan yang baru ni kita ada apa ni, mungkin salah satu yang popular lah, iaitu Helix system lah, iaitu secara terpati kan. Itu yang gig lah, yang gig tu. Okay, kemudian inventory dah belajar. Kemudian dari segi motion, motion ni kita tak belajar sebab motion ni kita nak tengok dari segi productivity or labor. Kita ada satu tajuk berkenaan dengan standard motion. Kemudian over processing, okay, dan defective product. Itu pun kita tak sentuh sebab kita tak masuk dalam syllabus kita lah. Okay, yang 5S ni lah yang Japanese punya filosofi, iaitu sort, disaggregate, kemudian simplify, strengthen, kemudian shine, sweep, kemudian standardize, and sustain ataupun self-discipline. Inilah 5S. Kalau bahasa Jepun tu saya tak paling ingat lah. Shiri, Shiton, Susuke. Yang kita tahu, Shushi je lah. Okay. Kemudian untuk remote availability ni, kita akan melihat biasanya untuk quality ni, kita akan melihat dari segi apa ni, SPC lah, physical process control, iaitu hak atas juga hak bawah. Jadi kalau boleh dalam kita punya production, dreaming kita, kita punya variation mesti consistent lah, at average. Itu yang paling ideal lah. Tapi susah nak capai. Because consistency is not easy. Consistency can be the weapon dan juga can be a enemy. Consistency. Susah kita nak dapat. Secara teori senang, tapi secara practical it's not easy. Macam kita lah, bila kita nak mengajar pun ada masanya kita very perform, very outstanding. Kadang-kadang moderate, susah. Sebab manusia ni dia tak consistent. So kalau boleh kita nak every variation adalah either on the average value lah, maknanya perfect. Dan itu mungkin heaven nanti kita jumpa. Okay. Dan basically untuk aggregate planning, kita gunakan which strategy lah, satu, dua dan tiga kan, yang kita belajar chase strategy, strategi ataupun kita gunakan inventory carrying ataupun hired and fired. Itu antara strategi yang boleh dan juga inventory. Okay. So basically untuk variation ni, dia boleh disebabkan oleh customer demand. Sebab kita susah nak predict apa ni, customer demand. Ada masanya dia apa ni, high, ada masanya dia moderate, ada masanya dia low. Susah kita nak order, nak control. Memang tak ada specific strategi yang boleh match dengan fluctuated optimum. Okay. Dan untuk improve throughput, biasanya kita pastikan kita punya cycle time tu lah. Yang kita belajar dalam layout tu, kita punya cycle time kalau boleh kurangkan idleness. Supaya efficiency naik lah. Maknanya yang idea ni dari segi arrangement of the resources. Dan juga yang saya kata tadi lah, maksudnya dari segi project management tu, kita kena lihat dari segi crash time and crash cost. Cuma kita tak ambil kira dari segi the quantity of resources we have in hand dan juga quality of works.
Yeah, so memanglah itu pun salah satu indikator yang penting, tetapi sebenarnya susah kita nak kekalkan. Yeah. So bagi improve Tropo ni, kita macam dalam projek pun dia ada macam product life cycle juga. Yeah, ada peringkat introduction, growth, maturity and also saturation. Itu juga macam teknologi dia akan menghadapi benda yang sama. Okay. So salah satu cara iaitu melalui blue ocean lah. Maknanya kena sharing dengan kita punya competitor, kita punya supplier. Jangan red ocean, red ocean ni kita bunuh kita punya rival, kita punya competitor. Sedangkan kita boleh dapat benefit from them. Yeah. So sekarang ni kita pada era blue ocean. Okay. Yang bagi just in time ni iaitu powerful strategy to improve the operation. Maknanya kalau boleh data kita tu memang data yang solid lah yang kita deal dengan supplier. Jadi kalau kita kurang sebanyak ini, supplier akan hantar sebanyak itu. Maknanya kalau boleh cycle time kena pendek lah. Kalau dalam inventory tu lead time tu kena pendek. Lagi bagus sebab kita dapat resource yang kita perlukan. Sebab tu kita perlu buyer supplier relationship. Dan bagi supplier, salah satu cara iaitu ada dua lah. Selalunya kita ada agreement with them. Dan yang kedua, kita ada good payment. Good payment. So biasanya dia akan concentrate on the company lah. Tapi biasanya susah. Sebab kalau kita memang dah ada close relationship dengan supplier, senang. Tapi biasanya kita ada agreement, MOA tu. Okay, dan ini adalah dia punya competitive advantage kalau company tu implementing just in time. Dan sekarang ni semua company memang dah apply just in time. Dari segi effective or not effective, itu kita tak tahulah. Mungkin kalau you interested to do research, mungkin you boleh pilih a few company as the case study. Kemudian you come out with the output, itu bagus. Satu penemuan mungkin peringkat master ataupun peringkat PhD. Okay. Okay, dah baca sajalah ini. Dia punya bagian-bagian yang for the sharing sebab kita sangat terhad. Okay. So, the concern of the supplier pertama, diversification. Maknanya kalau boleh kita mesti jangan bergantung pada satu supplier, mungkin more than one supplier, dan kita kena very good relationship with them. Okay, kemudian dari segi scheduling, dari segi arrangement, terutama sekali dari segi delivery ataupun supply chain, itu menjadi kekangan lah. Sebab tu bila sebut tentang kajian nak laksanakan PKPO, janganlah MCO lah, ini akan menjejaskan dari segi operation. Bukan kerana tak ada capacity operation, dari segi scheduling of the material. Okay, macam dulu masa MCO banyak part order masih tersangkut dekat airport, dekat Sibu, tak boleh nak hantar sebab MCO kan. Cuma untuk input-input tertentu saja yang dibenarkan oleh kerajaan. Kemudian lead time, masa menunggu tu, kalau boleh nak pedih. Kemudian dari segi quality, no compromise, tip-top. Dan juga lot size. So lot size ni kita nak tengok berapa banyak kita nak order. Okay. Dan ini dia punya taktik lah of just in time. Tak perlu ingat, saya tak katanya. Okay. Ini basuh saja impact to the employees, space and inventory. Sebab kalau kita boleh come up with the just in time inventory yang sistem ini, sebenarnya kita tak perlu space lah. Macam apa tu, Amazon, dia tak ada inventory, dia cuma dealing dengan supplier, dengan customer, dia jadi apa, middleman, jadi intermediaries. Dia tak ada store yang besar pun. Untuk kalau macam kita nak order buku teks, kita melalui Amazon senang, ataupun melalui supplier. Tapi biasanya supplier dari Singapore lah, dia tak boleh direct ke US. Tapi sekarang melalui Amazon kita boleh. Okay.
So to reduce the variability ni, macam inilah kita punya inventory, ni kita punya ship, okay, vessel kita, fulfill lah. We can resolve all the problem, scrap, setup time, late deliveries, kemudian quality problem, process downtime. Maknanya inventory ini kita sufficient to cover all the challenges. Ini secara asas apabila kita boleh manage kita punya variability lah. Nah, jadi dalam kes macam ini, kita tak ada masalah dari segi shortage of the quantity lah. Ataupun stock out, okay, kehabisan stock. Kalau macam ini kita ada masalah sebab inventory kita tak cukup nak cover ni, set up time, kemudian quality problem and process down time. Ini hanya untuk manufacturing, eh. Kalau services susah sebab dia banyak perspektif yang kita kena take into the consideration. Okay. Yang ini kira yang idea lah. Takkanlah macam ini kan. Takkanlah masalah-masalah ni apa standardized lah. Okay. Dia mesti ada fluctuated. Ada yang critical, ada non-critical. Okay. Kemudian kita ada reduce log sizes di dalam kita punya inventory lah. Okay. Gigi dia. So kita tahu bahawa yang merah ni yang very high turnover compare yang biru. Sebab dia cepat ordering, eh. Okay. Kemudian untuk case just in time ni, kita gunakan lot sizes. Jadi saya minta you ingat ni, lot sizes, eh. Iaitu ideal situation is to have a lot sizes of one full from one process to the next. Dan biasanya kita akan gunakan EOQ lah, order economy order quantity lah. Maknanya you kena kira 2DS divided by H. Lepas tu ada formula lagi satu. Satu tolak D per P. D tu maknanya kita punya P ni production rate. Ini D usage rate. Small D ni. Eh? Usage rate. D usage rate, P production rate. Sebab apa dalam case just in time ni, kita yang gunakan model inilah. Eh? Okay. Iaitu ini. Ini D, ini P. Iaitu kita start daripada kosong. Ini time. Ini apa ni, ekonomi order quantity. Okay. So di sini dia punya average lah. Berapa dia punya masa. So ini adalah kita punya production rate. Production rate. Ini adalah usage rate. Berapa, kalau dia mendata, dia sangat perlahan lah. Tapi kalau dia yang very deep macam ni, dia sangat cepat. Nah, jadi, tengok kepada tiga ni. Small, maknanya small, ni small lah. Small, ini large. Maknanya ini very fast, ini very slow. Jadi, formula given, jangan peningkat kepala. Eh, nah. Okay, so saya akan beri anda contoh macam ini, eh. Saya akan bagi cerita dulu. Tolong concentrate, eh, untuk ni. Tolong concentrate. Okay. Boleh boleh tanya? Ada soalan? Boleh tanya? Okay. Okay. So ini jangan jangan ingat, ini just untuk tahu saja. Okay, annual demand 400,000, daily demand iaitu kita punya usage rate kita, iaitu divided by 250 per day, per year. So 1,600 per day lah unit yang kita perlukan. Kemudian daily production rate 4,000,
Kemudian EOQ desire 400. Kemudian holding cost RM20. And setup cost to be determined. Jadi dekat sini, kalau katakan kita masuk dalam formula ini, okay, so kita masukkan sajalah. Yang ini kena pakai sensitivity calculator, tak boleh pakai yang biasa punya tu sebab dia ada power. Eh, sini. Okay. So maknanya sekarang ni dia nak kita kira setup cost lah. Eh, jadi daripada formula tu masukkan saja. And then dia ada power sini. Eh. Okay. Iaitu sebab sekarang ni S di sebelah kanan, so kita kena tukar sebelah kiri. Bila kita scroll ke kiri, maka Q tu bergerak sebelah kanan, jadi dia ada power lah, itu Q power tu. Yeah. So dari sini kita tahu bahawa cost setup adalah RM2.40. Okay. Jadi setup time adalah RM2.40 bagi dengan RM30 per hour. So lebih kurang 0.08 iaitu 4.8 minit. Okay. Iaitu empat poin lapan ni kena darabkan dengan 60 lah. Sebab satu jam 60 minit. Lebih kurang 4.8 minit lah. Maknanya untuk setup time saja mesti tak lebih daripada 5 minit. Ini contoh lah. Maknanya dari segi block size tu, you hanya ada masa sebanyak 5 minit. Macam kelas lah. You kena cover semua bab dalam masa iaitu 15, sorry, 3 kali 5, maknanya 15 jam. Bayangkan eh. Tapi saya buat extra 3 jam jadi 18 jam lah. Tapi free. Eh, jadi itulah masa yang untuk setup time yang you kena fulfill dengan annual demand 400,000 unit. Okay, maknanya lebih kurang 5 minit. Tak apa, yang tu ignore saja. Ini contoh saja. Cuma saya nak you focus mana ni focus. Dekat kanban. Saya nak you focus dekat kanban ni, bukan jamban ni. Kanban is the Japanese Japanese word for card. Okay. The card is the authorization for the next container of material to be produced. Container. Berapa banyak container kita nak ambil, nak gunakan lah. Sebab dalam sea shipping ni, container ni biasanya import. Dan berapa banyak yang kita nak import. Berapa container yang kita perlukan lah untuk import sebanyak kuantiti tertentu lah. Yeah. Dan container ni kita ada sistem satu sistem di mana satu negara dia hanya keluarkan bill of lading dan seluruh dunia boleh gunakan that dokumen. Tak perlu banyak dokumen. Macam kita kan, kalau kita nak pergi ke sebuah negara, kita pakai apa ni, dia punya pasport atau visa dia. Jadi untuk system of container ni, kita hanya pakai satu dokumen, bill of loading, okay, BOL lah. So daripada BOL loading ni, kita boleh pergi mana-mana negara. Sebab di sistem custom yang sama lah, walaupun different country. Okay. Saya tak ingat nama terms tu. Tapi sekarang dah ada lah, maknanya satu negara ni dia boleh transit saja sebuah negara tu dengan menggunakan dokumen. Jadi kalau tidak, dia perlukan inspection. Custom akan check dulu. Okay, lepas baru boleh bergerak. Lepas baru. No, sekarang pakai satu saja. Okay. Dan the sequence of kanban pull materials through the process. Jadi biasanya kalau kita macam import apa tu, butter kan, biasanya kita ambil kontainer apa kontainer. Okay. Dalam kontainer tu dia ada kargo-kargo lah, kargo-kargo tertentu, dan senang pihak custom nak declare berapa dia punya tax, import tax must be paid, yeah, by the company ataupun the individual. So untuk kanban ni dia ada drawer lah. Okay. So dekat situ macam memudahkan kita pihak custom lah check. Yeah. Because setiap produk dia ada different entity dan
dia ada indent. Indent tu maknanya apa ni, borang custom declaration daripada respective country. Yeah, dari segi original of country lah. Yeah. Sebab tu kalau produk tu macam Malaysia, dia tu made in Malaysia. So itu sangat penting lah indent. Yeah. So iaitu dari segi company, dari segi supplier, sehinggalah ke proses of container tu, sehinggalah produk tu sampai ke tempat company yang order lah from the respective country. So senang sistem company. Okay. So untuk company, saya nak you faham benda ni, iaitu dia bagi number of kaban, yeah, iaitu container. Okay. Demand during lead time campur dengan safety stock. Safety stock tu yang reorder point lah, yang kita belajar inventory kan, reorder point. Kemudian size of container. So berapakah size container yang kita nak order? Container ada 20 kali 20, 20 kali 40. Dua saja container. Dan container diukur berdasarkan kepada TEUS. 20,000 square feet. Dia tak ada unit, tak ada buah, tak ada. Eh? Dia TEUS. Siapa yang kerja custom dia tahu. Oh, dia saja ada TEU small s 20 feet units of container. Kalau di di airport dia pakai kargo lah. Yeah, the container dia pakai kargo. Okey, contohnya jadi saya minta you fokus ni. Okey, daily demand 500k, production lead time 2 hari. Okey. Iaitu waiting time campur dengan material handling time campur dengan processing time. Kemudian safety stock setengah hari. Container size 250k. Jadi A saya akan bagi you formula. A, demand during lead time, iaitu 2 hari. Production lead time, iaitu small p. Kalikan dengan daily demand, iaitu 1000 unit of K. Kemudian safety stock. Safety stock ni iaitu half day, iaitu kita punya safety stock. Half day kalikan dengan daily demand. Okay, iaitu 500. So kita dapatlah 250. Okay, so berapakah number of kanban, container lah yang kita nak gunakan, iaitu 1000 during demand during lead time campur dengan 250, iaitu container size. Biasanya 20 kali 20 lah. 20 kali 20 kali 20. Itu yang kecil lah. Maksudnya 20 lebar, 20 tinggi kali 20 lebar. Sorry, panjang dan lebar. Okay. Itu yang normal container. Tapi yang biasa, yang standard 20 tinggi, 40 panjang, 20 lebar. Okey. Itu dia macam ini. Sini 40, sini 20, sini 20 lah. So dia ada dua saja kontainer. Ataupun sini 20, 20, sini 20. Nah, itulah dua saja kontainer. Tapi yang biasanya 40. Dan kapal laut Maersk, okey, boleh bawa dalam 10,000 kontainer. Okey, bayangkan 10,000 kontainer. Oh, lama. Okay. Doktor, yeah. I rasa dia sini punya container adalah container macam Tupperware untuk taruh itu cakes lah. Sebab kanban sistem yang kita practice adalah macam pooling tau, macam kita production, dia auto fill macam sudah kurang barang, kita automatic tahu dia punya demand berapa kan, kita ada. Terus produce macam kita sebab tu dia satu container dia boleh taruh 250 cakes yang cakes yang produce. Yeah. So sorry ya, saya punya. Apa? Ya, okay. Sebab tu saya rasa dia sini punya container adalah dia satu container macam bila sudah kurang kan, kita auto taruh punya taruh tu panggil kanban system kita lah. Yeah, yeah. Ah, I rasa mungkin macam ni lah dia punya container. Ha.
Maknanya dia tengok kepada dalam ini sebagai contoh lah, sebagai sampel kan. Tapi kalau kita tengok pada kontena yang normal, dia ada tu kategori of kontena. Sama ada 20-20-20 ataupun 20-40-20. Di situ barulah kita boleh tahu berapa dia punya weight and so on lah. Ataupun dia punya capacity kan. So kadang-kadang tengah company tu dia buat competition. Ni separuh lain, separuh lain. Tapi dia kena declare dalam intent. Sebab custom akan check based on the intent punya dokumen lah, bill of lading. Okay, so dalam contohnya dalam kes ni takkanlah satu kontena 250k kan, contoh jadi ni eh. Jadi kalau dalam soalan saya bagi cerita dulu, saya bagi formula, jadi you boleh kira lah eh. Saya rasa doktor dia punya soalan kan keliru sebab itu kontena size, sebab saya rasa ini kontena adalah tupperware ke apa yang kita taruh kita bagus. Dulu saya punya company nak praktis ini kanban. Sebab tu itu tau ke kacau sangat, kita buat formula saya tak tahu buat tau. Dia kata dia buat itu container-container yang di dalam rack sana. Bila sana rack dia orang sudah pack, you kena auto replace. You kena tahu you punya bila you kena auto replace, you dari production sampai store sana. Store tak boleh kurang dari 3 container. Lepas kurang sampai berapa, you kena replace. Lepas tu kita pening dengan itu formula. Itu itulah dia punya container cakap, sebab dia dia punya container kan macam container tu dia akan reuse balik tau. Nanti dia akan pi production tengok ini container sudah habis, production akan terus ambil itu, terus pi dari katalah kita ada 10 proses nak siapkan ni barang kan. Dia akan ambil dari sana, store sana sudah guna, dia terus ambil. Dia tak payah tunggu kita punya job, macam job. Nah, biasa kita taruh job kan. Pagi dia buat ni. Tapi dia guna itu container. Dia terus ini sudah kosong, dia terus ambil pip rasam, bawa-bawa sampai balik. Kalau kita kira tak cantik kan, kadang-kadang dia akan sudah siap, tapi rasam tak siap lagi. Sini sudah kurang. Kalau kita kira pandai, kita mungkin, oh, I kena lebih container lagi untuk dia. Kena kena pandai kira lah. Itulah. Kena marah selalu ini, kanban. Yelah, maknanya dalam kes ini, saya bagi contoh lah. Maknanya dari segi container size tu, 250K. Okay. So, berapa sebenarnya container yang kita perlukan? Yeah. Jadi di sini, kalau, thank you, ma'am. Jadi, kalau kita nak kira berapakah container that we need, iaitu 1,000 ni, you nak kira demand during lead time. Biasanya saya akan A, compute the demand during the time. B, compute the safety stock. Okay. So next, number of kapan. So di sini you masukkan sajalah figure tu. Maknanya demand during the time campur dengan kita punya daily demand. Okay, dibagikan dengan daily demand. Sorry, safety stock campur dengan daily demand. Eh, ikut formula yang ni lah. Yang ni eh, size of container, safety stock. Maknanya sini 1,000, sini 250, size of container 250. 250 ni lah. Sorry, ni 250. So yang ni jadi denominator lah, pembawa. Eh? So yang ini adalah kita punya safety stock. So maknanya untuk we fit with the 1,000 punya demand during lead time, so kita perlukan 5 container. Jadi you kena mention lah bahawa there's a 5 kanban the company needs to fulfill 1,000 demand during the lead time. So cukup lah macam tu. Wah doktor, kalau I awal sikit dapat you ni formula tak kena marah. Boleh apply this formula, no issue lah. Dia auto pooling tau. Dia kurang, you kena ambil itu container cepat pergi production. Dia buat lagi, replace balik macam tu. Jadi ya, kita nak determine apa demand apa semua kena determine babak baru dia boleh jalan lancar ini sistem kanban. Ya, ya. Betul, betul. Sebab dia nak efficient kan in operation kan. Jadi kita gunakan sistem ni lah, kanban ni lah. Macam auto pooling lah, auto pooling sistem. Okay. Jadi apa-apa pun bergantung kepada ini, maklumat-maklumat yang diberilah. Jadi nanti dalam cerita tu you kena pick up dia punya point-point figure yang very important figure.
So saya just bagi formula sajalah, contohnya. Saya, you kena ingat the formula, the figure, kemudian masukkan dalam tu, just give your explanation. Berapakah unit container that you need to fit with the 1,000 demand during the lead time. Okay? Itulah jumlah karban yang kita perlukan. To make sure that our operation, lean operation will run smoothly. Okay? So, and then itu sajalah berkenaan dengan just in time. Yang lain itu, just you based on the experience dan juga apa ni, the ciri lah dalam just in time, TPS dan juga lead time, lean operation. Okay? So, ada sikit masa, saya bagi some point sekejap. Okay? Tak boleh nak sharing ni. Sekejap eh. Okay, sekejap. Okay. So, ada soalan? Yang ni, you gunakan you punya expertise lah. Okay, sebab dia cuma about just on the theory. Okay, macam-macam terms lah. Japanese eh. Okay. Yeah. Memang banyak. Dulu kita pun keliru dengan kanban sangat-sangat. Ya, yeah. Betul. Biasanya kalau kita punya lebih kepada export dan import lah. Kan? Dengan supplier. Okay. Prof, tadi yang lot side example tadi, ha. Itu tak ada masuk final, tak ada. Yang mana? Lot size example. Lot size. Lot size tak ada. Cuma okay. The company itulah. Okay. And then gunakan you punya expertise is advantage for you. Okay. Ada sikit masa lagi sebelum kita end our session. Bro, okay. term paper individual assignment tu macam mana, bro? Ikut kepada rubrik itulah. You kena choose one Malay restaurant. Macam you nak set up restaurant lah. Yeah. Tengok dia punya information. So, ikut rubrik aja. Itu lebih kepada project management lah. Okay. Ada masa sikit lagi. Okay. Yang pertama, you kena focus on inventory. Eh, inventory eh. So, jangan tanyalah inventory yang dapat mana. Okay. Ada theory, ada calculation. Okay. And itu question number one. Question number two. Just in time. Eh, dan juga lean operation lah. Iaitu yang tadilah the kanban itu nanti saya akan beri dia punya table and then you kena fill in macam mana nak take berapa unit kanban lah. Okay. Yang ketiga iaitu gancat. Kena tulis, sorry. Kena buat gancat. Eh? Gancat. Okay. Kena lukis gancat lah. Dua markah. Gancat tu kena buat macam ular tu juga ke tak? Bukan. Gancat yang table tu, yang horizontal bar tu. Horizontal je lah. Tapi dia punya tu, yang ular tu tak payah buat. Cuma dia punya calculation tu kena buat lah kan? Dia kena daripada ular tu dulu. Baru dia boleh buat gancat. Ha, betul lah. Yang ini nanti saya akan bagi dia punya template. And then you kena lukiskan saja. Eh? Okay. Kalau you tak lukis gancat tu, post diagram tu macam mana you nak tengok yang ular tu? Faham. Okay. Kemudian transportation. Yang kita banyak yang table tu kan, yang kita pasok petak-petak, ada petak kecil, ada petak besar tu kan. Okay, itu saja untuk set A.
Okay, pertama iaitu inventory. Kemudian yang kedua iaitu kanban. Yang ketiga iaitu project management yang tadi. Yang keempat iaitu yang transportation. Transportation. Dalam aggregate planning tu kan, ada transportation yang ada kotak kecil, kotak besar, masukkan data dia tu, yang supply and demand. Okay, itu adalah set A. Okay, untuk set B, kepada mereka yang absent. Okay. Yang pertama iaitu inventory. Concentrate dekat discount quantity. Okay. Kemudian kanban. Kemudian yang tadilah crash time, crash cost. Yang kita belajar tadi. Dan aggregate planning. Aggregate planning itu strategi lah. Iaitu sama ada gunakan carrying inventory ataupun kita pakai chase, hire and fire ataupun kita pakai subcontracting. Jadi question set B ni agak susah sikit berbanding dengan set A. Okay, jadi concentrate lah. Maknanya untuk so itu saja soalan yang saya akan tanya. Maknanya unit 6 you just study lah, baca je lah, tahu. So maknanya satu soalan unit 7, satu soalan unit 8, satu soalan unit 9, satu soalan unit 10. Okay, untuk template tu saya akan beri repeat balik betul yang unit tadi apa? Unit apa? Unit yang tadi. Unit 7, 8, 9, 10. Unit C just baca je lah. Baca je lah. Okay. Sebab dia berkenaan dengan supply chain je. Oh, alright. Okay. And then saya akan bagi template terus WhatsApp Nanti you kena print out awal. And jangan jangan mention to as a unit. Itu special for you. Nanti template tu you kena print out. Saya rasa saya akan bagi 2 hari sebelum final exam. Maksudnya saya bagi on the 10th of February. So tak boleh lah, 2 hari, 1 hari lah. Through WhatsApp through WhatsApp group. Saya akan beri template dia tu, maknanya on the 11th of February. So you will see on 12 kita mula exam, tapi jadual tak keluar lagi, saya tak tahu bila. Saya akan beri, sorry, saya akan beri 1 hari sebelum you sit for the final exam. Betul, bagilah dua, mana tahu tak ada orang yang tak ada printer ke apa. Tak ada printer tak apalah, print kat luar lah, kat kedai. Mungkin dia orang terlupa. Kat pejabat. jadi daripada template tu, you just fill it je lah. Dia punya tu. Prof, tumpang tanya ya. Sorry, yeah. Maaf. Boleh, the tarik dah set ke sebab Chinese New Year juga period kan? Saya tak tahu lagi. Belum keluar lagi. Saya pun. Oh, baik. Okay. Tanya saja. Minta maaf. Yeah. Tak ada masalah. Prof. So ada dekat dalam sis dah ada. Yeah, I can actually saw in the system. Yeah, I saw that too. That's why. Okay, tak apalah. Whatever the date is there. Cuma I will share with you the template one day before you sit for the POM. Mungkin kalau katakan you kena pagi, saya akan bagi you ini sehari sebelum tu lah, maknanya mungkin evening ke ataupun okay, so saya share. Exam tu pukul 9 pagi sampai 11 pagi tau. Lepas tu you ada extra 1 hour kan, 11 to 12. So daripada situ you boleh prepare lah.